Terima kasih pengacara majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi. Selamat datang ke UKM. Bagi pihak ATMA dan UKM, kita merakamkan penghargaan terima kasih kepada semua yang dapat hadir pada hari ini. Yang bahagia Profesor Emeritus Tan Sri Dato Dr. Khoo, Profesor Emeritus Jabatan Sejarah Fakulti Sastra dan juga Sains Sosial Universiti Malaya. Yang bahagia Dato Arkitek Haji Hajeedar Abdul Majid, Pengerusi Majlis Warisan Negara, Tan Sri, Puan Sri, Dato, ahli-ahli yang berhormat, para profesor, rakan-rakan akademik sekalian, serta pegawai-pegawai kanan universiti, hadirin hadirat yang dihormati. Bersyukur kepada Allah SWT kerana kita dapat bersama-sama dalam sesi diskusi ilmiah yang disebut sebagai siri Wacana Cendekiawan ATMA. Wacana hari ini bertujuan untuk melihat semula naratif sejarah yang telah pun dibukukan sekian lama oleh para sejarawan yang menulis tentang sejarah Kuala Lumpur, yang disebut secara spesifiknya ialah Yap Ah Loy membuka Kuala Lumpur. Maka dengan itu kita merasakan bahawa naratif yang berbeza-beza yang ditulis oleh pelbagai pihak ini merupakan satu agenda yang belum selesai, walaupun ada disebut di beberapa tempat, termasuk oleh Profesor Khoo sendiri dalam beberapa siri, begitu juga dengan Dato Hajeedar juga dalam beberapa siri tempat lain. Tapi hari ini kita menghimpunkan atau mengumpulkan keduanya untuk bicara dengan lebih mendalam, dan kita menyangkakan selepas daripada program hari ini kita akan ada siri-siri penyelidikan untuk menulis semula sejarah, supaya ada yang mengatakan bahawa sejarah ini tidak boleh ditukar, tidak boleh ditukar, betul, tidak boleh ditukar, tapi naratif penulisan sejarah itu boleh diubah kerana kita memerlukan ketepatan dalam menyatakan fakta pada tempatnya. Tuan-tuan dan puan sekalian yang dihormati, saya dengan ini memperkenalkan yang tidak asing lagi kepada kita semua, iaitu yang pertama, yang bahagia Profesor Emeritus Tan Sri Dato Dr. Khoo. Beliau adalah penerima anugerah penghormat Profesor Emeritus di Universiti Malaya, pakar rujuk bidang sejarah, semua orang kenal beliau. Tan Sri juga merupakan anak Malaysia yang pertama mendapat PhD daripada Fakulti Kesenian di Universiti Malaya pada tahun 1949. Ramai daripada kita, maksud saya, belum lahir lagi pada masa itu. Dan beliau adalah ahli Suruhanjaya Hak Asasi Manusia atas wahkah sejak 2006 hinggalah pada hari ini. Baik, seterusnya ialah yang bahagia Dato Arkitek Haji Hajeedar Abdul Majid, yang merupakan pengurusi Majlis Warisan Kebangsaan. Beliau juga merupakan pengurusi Akimos Malaysia, mantan timbalan pengarah muda, pernah menjadi pengarah muda 75-78, arkitek swasta, dan menjadi mantan penasihat, ahli penasihat Dewan Bandaraya Kuala Lumpur 85-92, mantan Presiden PM, dan pernah menerima anugerah Mas PM. Dan saya bertemu dengan Dato Hajeedar ni kira-kira setahun yang lalu, dan kami panjang berbicara, dan saya memikirkan satu hari nanti saya akan jemput beliau ke sini. Dan hari ini adalah hari yang saya dapat bersama dengan beliau dan menggabungkan dengan tokoh sejarawan negara, iaitu Profesor Khoo, untuk membicarakan tajuk apakah Kuala Lumpur dibuka oleh Yap Ah Loy. Jadi wacana hari ini tidak menafikan sumbangan Yap Ah Loy dalam sejarah negara, tetapi kita berbincang tentang ketepatan fakta dan juga maklumat berhubung dengan naratif sejarah kita. Jadi dengan ini saya dengan segala hormat silakan yang bahagia Profesor Emeritus Tan Sri untuk memulakan sesi pembentangan tajuk yang diberikan, dan kita berikan masa sekitar dalam 40 minit. Kemudian kita akan mendengar pembentangan daripada yang bahagia Dato Hajeedar. Lepas itu kita akan buka kepada sesi soal jawab. Jadi dengan segala hormat silakan Tan Sri. Tan Sri nak duduk boleh, nak tinggi pun tak apa, terserah.
para pengurusi, Dato Hajeedar, para hadirin yang dihormati. Sebenarnya ini patut tidak jadi masalah lagi ya, soalan apakah Yap Ah Loy itu pengasas Kuala Lumpur. Saya rasa yang lebih penting ialah sejarah Kuala Lumpur. Ramai orang tak tahu mengapa Kuala Lumpur dipanggil Kuala Lumpur pun mereka tak tahu. Di mana Kuala Lumpur bermula mereka pun tak tahu. Yap Ah Loy adalah kapitan Cina yang ketiga. Yang pertama ialah Hiu Siu, yang kedua Liu Nying Kong. Jadi bolehkah kapitan Cina yang ketiga jadi pengasas? Tapi dia pernah memainkan peranan yang sangat penting, kerana pada 1880 Kuala Lumpur yang masa itu terdiri dari rumah yang dibuat dengan kayu, atap, musnah, terbakar. Dan pada masa itu yang menjadi resident ialah Swettenham. Jadi Swettenham memberi arahan supaya Kuala Lumpur dibina semula, dan rumah, kedai terutama sekali, mesti dibuat dari batu bata. Dan pada masa itulah Yap Ah Loy memainkan peranan membantu pihak British membina semula Kuala Lumpur. Mungkin sebab itu mereka kata dia adalah pengasas. Tapi dia bukan orang Cina sebenarnya, bukan golongan yang pertama. Yang pertama membuka Kuala Lumpur. Yang lebih awal datang ke sini ialah golongan Mandailing dan Kerinci. Dan tak macam mana ketua orang Mandailing, nama dia Sultan Puasa, nama itu hilang. Di Kuala Lumpur tak ada Sultan Puasa. Padahal mereka lah yang menjemput orang Cina dari Sungai Ujung ke Kuala Lumpur untuk membuka Lumpur Majid. Yap Ah Loy pun lebih awal pergi ke Sungai Ujung, bukan. Sebenarnya rekod sejarah Malaysia banyak. Kebanyakan disimpan di London. Di Malaysia sendiri tak ada. Di Singapura pun ada. Macam-macam rekod ada. Hanya nak cari ahli sejarah yang rajin sangat susah. Ahli sejarah yang temberang banyak. Dulu kami selalu membaca dokumen. Sejarah mesti berasaskan rekod yang boleh dibuktikan benar. Bahan lisan seboleh-bolehnya jangan gunakan, kecuali kalau tak ada rekod bertulis. Jadi sejarah bukan cerita. Ada orang kata, oh sejarah itu cerita saja. Dan ada kawan saya, anak dia tanya dia satu hari, mengapa kita mesti belajar tentang orang yang sudah mati? Sejarah bukan tentang orang yang sudah mati. Sejarah ialah tentang apa yang pernah wujud dan berlaku pada masa dulu.
apa yang berlaku pagi ini pun sudah jadi sejarah. Dan pihak British memang simpan rekod, banyak rekod. Banyak sudah hilang masa Perang Dunia Kedua, tapi banyak rekod. Dan kalau kita rajin, kita tentang Yap Ah Loy pun pernah ditulis oleh SM Middle, pernah ditulis oleh JM Galik, dan mereka bukan temberang. Macam Kampung Baru, sejarah Kampung Baru, orang tak tahu. Pada penghujung abad ke-19, tiada orang Melayu lagi di Kuala Lumpur. Orang bukan Melayu sudah menguasai Kuala Lumpur. Jadi British kata tak boleh macam ini. Kerana bagi British ini adalah tanah orang Melayu. Malaya berarti land of the Malays. Jadi orang Melayu bila menulis atau bercakap dalam bahasa Melayu, mereka tak kata Malaya, mereka kata tanah Melayu. Jadi British kata orang Melayu mesti dibawa balik ke bawah. Jadi pada tahun 1900 mereka membuka apa yang dipanggil the Malay Agricultural Settlement. Dengan adanya settlement itu mereka bawa balik, dan the Malay Agricultural Settlement kemudian dipanggil Kampung Baru. British juga takut, terutama sekali pada tahun 1910 bila harga getah melambung naik. Ramai orang datang dari luar untuk membeli tanah, nak membuka ladang getah. Jadi British takut nanti seluruh tanah Melayu akan dijual kepada orang asing. Jadi mereka luluskan enactment tanah simpanan Melayu. Ini pada tahun 1913. Dan pada masa itulah takrif Melayu ditetapkan. Malay must be a Muslim. Tapi undang-undang itu tak kata a Muslim is Malay, ya. Ramai orang di sini salah faham. Malay must be a Muslim, speaks Malay habitually and practices Malay custom. Tapi di kalangan orang biasa di negara ini, bila orang bukan Islam masuk Islam, mereka kata, oh dia sudah masuk Melayu. Bukan masuk Melayu. Dan di Pulau Pinang, Indian Muslim cepat saja mengatakan mereka adalah orang Melayu. Jadi mereka lah yang menubuhkan the Penang Malay Association pada tahun 1927. Tapi di Singapura lain. Singapura orang Melayu sudah menubuhkan Kesatuan Melayu Singapura pada tahun 1926, dan Kesatuan Melayu Singapura hanya terbuka kepada orang Melayu. Indian Muslim tidak diterima, orang Arab pun tidak diterima. Nah, kemudian bergaduh di situ, ya. Indian Muslim sudah marah, mereka tubuhkan the Singapore Muslim Association. Jadi bergaduh dengan Singapore Malay Union. Dan yang sangat menarik, pada tahun 1939 diadakan kali pertama Kongres Melayu seluruh tanah Melayu. Persatuan Melayu Pulau Pinang tidak dijemput.
Yang tidak dijemput juga Kesatuan Melayu Muda. Ini lagi satu pertubuhan yang sangat kontroversial. Orang tak faham. Ketuanya Ibrahim Yaakob. Orang kata, oh, Ibrahim Yaakob ini nasionalis yang pertama, nasionalis Melayu yang pertama. Tapi Kesatuan Melayu Muda tidak dijemput. Masa kongres diadakan, orang tak tahu mengapa. Saya pernah tanya seorang sastrawan kita, Samad Ahmad. Dia memang aktif masa itulah. Dia kata KMM tidak dijemput kerana 9 besar ahlinya adalah orang buayan. Dulu memang orang Melayu yang dikategorikan sebagai Melayu tidak termasuk orang seperti Mandailing, Kerinci, Rawa, Pangkal Ulu, Buayan, Banjar, tidak. Dalam sensus secara rasmi, orang Melayu dipanggil The Malays. Yang sangat penting ialah The Malays secara otomatik menjadi rakyat raja. Yang lain dipanggil Other Malaysians. Ini termasuk orang Jawa dan sebagainya. Jadi yang lain bukan rakyat negeri Melayu, hanya orang Melayu saja. Kerana itulah kita kemudian nampak kedudukan orang Melayu selalunya dianggap istimewa. Sampai 57, kemudian dalam perlembagaan kita ada pasal 153. Apa yang disebutkan oleh Hugh Clifford, dia mula-mula sampai untuk menjadi Governor Negeri-Negeri Selat dan Pesuruhjaya Tinggi Negeri Melayu Naungan. Negeri Melayu Naungan, ya. Negeri Melayu tak pernah dijajah. Ramai orang tak tahu. Hanya negeri-negeri Selat dijajah. Sesiapa yang lahir sebelum Perang Dunia Kedua, sesiapa yang lahir di negeri-negeri Selat menjadi rakyat raja, British subject, termasuk orang Melayu. Kalau duduk di Pulau Pinang atau Melaka di Singapura. Tapi di negeri Melayu, sesiapa yang lahir di negeri Melayu, kalau dari keluarga orang Melayu, yaitu penduduk semenanjung tanah Melayu, mereka jadi rakyat raja. Tapi kalau mereka bukan orang Melayu, ini termasuk mereka dari seberang, dulu dipanggil India Timur Belanda, mereka jadi stateless citizen. Dan saya adalah contohnya. Tak boleh gaduh dengan saya contohnya. Bapa dan ibu saya lahir di Pulau Pinang. Mereka jadi rakyat British. Kemudian mereka berkahwin di Perak. Saya lahir di Perak sebelum perang, kan? Saya jadi stateless citizen. Kalau tanah Melayu sudah dijajah, tentu saya juga jadi rakyat British, kan? Saya hanya diberi peluang untuk memohon menjadi rakyat setelah penubuhan Persekutuan Tanah Melayu pada tahun 48. Nah, ini semua yang kita panggil legal history, sangat-sangat penting. Orang Melayu, orang Malaysia sekarang tak faham tentang undang-undang, ya. Semua cakap saja.
Saya pernah disaman oleh pihak polis untuk memberi keterangan masa Mak Sabu dibawa ke mahkamah. Jadi saya pergi situ, saya ceritalah tentang apa yang telah berlaku. Mak Sabu dengan pengiringnya cukup puas hati, ngambil gambar dengan saya. Tiba-tiba ada seorang wanita dari Malaysia yang sekarang mengajar di Cambridge University. Dia hentam saya, kata saya pro-British lah, macam-macam lah. Dia kata ini tentang Bukit Kepung. Mereka yang menyerang stesen polis dan membunuh polis itu adalah wira, kerana polis masa itu berkhidmat dengan pihak British. Bila pegawai di sini berkhidmat dengan pihak British, British hanya menjadi penaung. British bukan memerintah. Setiap kerajaan ada sultan. Jadi bila Hugh Clifford datang, dalam ucapan yang pertamanya di Federal Council, bila dia merujuk kepada Kerajaan Melayu, dia kata they were, they are, and they must remain Malay states. These states were when our cooperation in government was first invited, Mohammedan monarchies, and such they are today. Itu 27 tahun 1927. We have neither the right nor the desire to vary this form of government. Jadi apa yang kita dapati dalam perlembagaan 57 memang sudah ditetapkan oleh pihak British. Itu undang-undang. Jadi kemudian kita dapati tentang balik pada Kuala Lumpur. Mengapa Kuala Lumpur begitu maju? Ya. Mula-mula tidak. Yang lebih maju ialah Taiping dan Ipoh. Pusat. Mula-mula Taiping, kemudian Ipoh, pusat pengeluaran biji ini. Jadi bila Kuala Lumpur dijadikan pusat pentadbiran persekutuan negeri Melayu bersekutu, orang Perak sangat marah. Kerana kita dapati nombor kereta Perak dapat abjad A selama B saja. Mengapa? Kerana Perak lebih kaya, lebih maju. Pahang C, Kelantan D, lama orang tak tahu mengapa. Tapi Kuala Lumpur kemudian dipilih sebagai pusat pentadbiran kerana faktor geografi. Kuala Lumpur terletak di tengah-tengah di antara pelabuhan Pulau Pinang dengan pelabuhan Singapura, dua pelabuhan yang sangat-sangat penting kerana faktor geografi. Dan bila sudah dipilih sebagai pusat pentadbiran negeri Melayu bersekutu, jadi pihak British memberi tumpuan kepada pembangunan Kuala Lumpur. Sebab itu Kuala Lumpur nampak lebih maju. Tapi sehingga Perang Dunia Kedua, Perak lebih kaya. Dan sebelum Perang Dunia Kedua, Tanah Melayu adalah negeri yang paling kaya di seluruh
Empire British. Kalau kita nak baca tentang perkembangan Kuala Lumpur, sangat senang saja. Kerana mulai tahun 1896 Melayu sudah diterbitkan. Dan Melayu diterbitkan dari masa itu 1896 sampai sekarang. Pada zaman Jepun pun Melayu diterbitkan, tapi dalam bahasa Jepun. Dipanggil Malay Simbun. Dan apa itu memang ada di perpustakaan New Straits Times, ada juga di perpustakaan National University of Singapore, dan ada di London University. Di London, bukan London Library. Di London Library, akhbar yang pertama negara ini pun ada. Prince of Wales Island Gazette. Jadi sesiapa yang rajin, ini sekarang nak cari ahli sejarah yang rajin sangat-sangat susah. Ya. Banyak bahan tentang negara ini. Zaman Jepun, pihak Jepun memerintah tanah Melayu dari Taiwan. Dan sekarang di Taiwan ada semua rekod zaman Jepun tanah Melayu, hanya dalam bahasa Jepun. Sudah lama saya pujuk golongan muda belajar bahasa Jepun, pergi Taiwan, kerana tak pernah digunakan bahan itu. Tak ada, sampai sekarang tidak ada. Kita ada banyak rekod di Bangkok, sebab Siam, dulu Siam begitu rapat dengan tanah Melayu. Tak ada juga. Kita ada rekod di Germany, di Perancis, di Belanda, di England, di Jepun, di India, di China. Luar biasa negara ini. Kemudian yang kita ada ialah orang yang pandai temberang. Jadi kalau nak tahu tentang Kuala Lumpur, bukan susah. Banyak bahan. Dan macam saya kata, Yap Ah Loy adalah kapitan Cina yang ketiga. Dan di Kuala Lumpur pun ada persatuan Fuiju. Kerana Yap Ah Loy adalah dari golongan Fuiju. Orang Cina ada banyak golongannya, Fuiju lah. Hakka terutama sekali banyak, Fuiju, Kain, Ciu, Munsang. Jadi Kuala Lumpur saja tak kurang dari 2,000 persatuan Cina. 2,000. Jadi dia orang ada simpan rekod. Macam saya kata, Yap Ah Loy adalah kapitan Cina yang ketiga. Jadi sejarah Malaysia ini sangat-sangat menarik dan tak kurang bahan. Orang pernah kata permisuara memeluk agama Islam. Rekod Cina di China masih ada menunjukkan pada tahun 1414 Megat Iskandar Shah tiba di China
untuk melaporkan kemangkatan ayahandanya Permaiswara. Permaiswara tidak memeluk agama Islam, tapi putranya memeluk agama Islam. Dan ramai orang sebut tentang Hang Dipo. Rekod Cina menunjukkan tak ada Hang Dipo. Dan orang Cina yang pertama tiba di sini bukan Cengho tetapi Yincing. Yincing tiba pada 1404, Cengho pada 1405. Dan rekod-rekod masih ada di Cina. Sesiapa yang rajin boleh pergi situ. Kalau nak tahu Permaiswara pernah pergi Cina, dan kalau nak tahu apa dia makan masa dia di situ pun ada. Itu kita panggil Ming Record. Sejarah sangat penting. Tanpa sejarah kita tak boleh faham zaman sekarang. Tapi tak macam mana kita tidak memberi tumpuan kepada sejarah. Cuma sains saja. Macam mana nak membina negara bangsa dengan sains? Dan ada orang kata kalau belajar sejarah tak boleh dapat kerja. Saya kata pada masa sekarang pun Governor Pulau Pinang, Menteri Besar Pahang, Menteri Besar Negeri Sembilan, dan sekarang Timbalan Perdana Menteri, semua siswa sejarah. Sebelum itu Norian Mai, LGP, siswa sejarah. Macam-macam. Sebutkan nama seorang siswa fisik yang pernah jadi menteri. Sebab sejarah bukan memberi tumpuan kepada suatu perkara saja. Tapi sekarang di sekolah sejarah dianggap tak penting. Lebih-lebih lagi golongan muda tidak diajar tentang undang-undang. Yang paling penting, aspek yang paling penting ketibaan golongan barat ialah undang-undang mula diutamakan. Ahli politik sekarang kata mereka adalah pemimpin. Orang lain tak boleh menyoal mereka. Tapi mengikut undang-undang, demokrasi berarti apa? Government of the people, by the people, for the people. Yang duduk di parlimen itu kalau dulu biasa dianggap sebagai servants. Macam governor dulu, governor negeri-negeri Selat, bila dia menulis surat kepada orang ramai, tak kira siapa, dia akan mengakhiri surat itu dengan perkataan I am your obedient servant. Saya pernah tanya orang, siapa yang memerintah negara sekarang? Macam-macam lah mereka sebut. Mereka tak tahu. Rakyat yang memerintah negara ini. Yang dulu di parlimen itu adalah wakil rakyat. Mereka dipilih untuk berkhidmat kepada rakyat. Rakyat yang menentukan apa rakyat mau. Parlimen mesti luluskan. Kalau tidak, rakyat boleh mengubah orang yang duduk di dalam parlimen. Ini semua orang tak tahu lah. Ahli parlimen sekarang dipanggil yang berhormat, yang berhormat, yang berhormat.
Sebenarnya rakyat yang jadi yang berhormat, bukan orang yang duduk di parlimen. Itu benar-benar. Selagi orang Malaysia tak faham undang-undang, sangat susah. Semua bergantung kepada undang-undang. Jadi macam ini juga, apa maksudnya berasas? Dan berasaskan itu kemudian kita boleh tentukan sama ada benar atau tidak. Dan oleh itu adalah menasas benar atau tidak. Tapi sebagai kapitan Cina yang ketiga, tak mungkin, tak perlu bergaduh. Dan banyak aspek sejarah Kuala Lumpur sekarang sudah dilupakan. Padahal saya dari semasa ke semasa memberi ceramah kepada pemandu pelancong. Saya tanya dia orang, kalau nak membawa pelancong untuk melihat Kuala Lumpur, biasa bermula di mana? Mereka kata mana-mana saja. Saya kata, kenapa tak mau mula di mana Kuala Lumpur bermula? Mereka tak tahu di mana konflik. Dan nama Kuala Lumpur biasa diterjemahkan sebagai Muddy Confluence. Muddy Confluence of the river. Bukan. Kuala, kalau diterjemahkan dalam bahasa Inggris, ialah estuary, bahagian bawah sungai. Macam dalam bahasa Melayu, kalau ada kuala mesti ada sungai. Kuala Linggi, sungai Linggi. Kuala Pilah, sungai Pilah. Kuala Kangsa, sungai Kangsa. Kuala Selangor, sungai Selangor. Tapi ada keadaan yang tak sama. Misalnya ada sungai Siput, tidak ada sungai. Tapi Kuala Selangor, Kuala Lumpur, Sungai Lumpur. Di mana Sungai Lumpur? Yang kita panggil Sungai Gombak sekarang, dulu dipanggil Sungai Lumpur. Kalau nama asal sungai itu ialah Sungai Gombak, itu Kuala Lumpur sekarang dipanggil Kuala Gombak. Malaysia memang luar biasa. Ada bandar yang dipanggil Mambang Diawan. Tahu di mana Mambang Diawan? Luput dulu kawasan Selangor. Semenjak kawasan Selangor, Negeri Sembilan. Kemudian British yang tukar. Perkataan negeri bukan rujuk kepada tanah saja, termasuk sungai. Macam kalau Selangor dulu dipanggil Negeri Selangor dan segala jajahan takluk. Kerajaan Perak, Negeri Perak dengan segala jajahan takluk. Jadi Negeri Selangor ialah Sungai Selangor. Di Perak ada Batang Padang, iaitu nama sungai Batang Padang. Batang itu sungai, Batang Padang, dan juga nama daerah. Ini semua perlu
dijelaskan pada golongan muda di sekolah. Kalau tidak, apa pun tak tahu. Tapi sistem pendidikan kita tidak memberi peluang kepada itu. Semua sains, teknologi, matematik, dan murid-murid sekarang digalakkan menghafal, bukan untuk memahami apa yang sudah berlaku. Sejarah Malaysia masyarakat Malaysia sangat kompleks. Orang kata sekarang, bahasa Tamil ialah bahasa ibunda orang India. Salah. Bahasa Tamil ialah bahasa ibunda orang Tamil. Kemudian ada orang Melayu, Telugu, ada Punjabi, ada Bengali sekarang, Bangladeshi. Jadi kalau kita tak faham itu semua, terutama sekali selepas Perang Dunia Kedua, keadaan sangat mengelirukan. Dan kita sekarang juga ada orang kerana bergaduh masa permainan bola sepak, mereka membakar bendera nasional. Mereka tak faham apa itu bendera nasional. Selalu menganggap bendera nasional itu sebagai bendera parti yang memerintah. Tak boleh. Kalau kita tidak ada rakyat yang faham tentang negara sendiri, macam-macam masalah boleh berlaku. Jadi sistem pendidikan sangat penting. Penting bukan kerana kita mahu dapat 20 A dalam peperiksaan. Ini saja yang selalu digalakkan. Sekarang mereka nak belajar bahasa Inggeris, mereka tak tahu macam mana. Kenapa tak mau tanya orang tua? Dulu orang Malaysia dipuji oleh orang Barat kerana begitu mahir dalam bahasa Inggeris. Orang Australia pun tak pandai betul-betul dalam bahasa Inggeris. Mereka tak boleh sebut A. Australia tak boleh, Australia dia kata. Kadang dia kata, kalau nak kata I have just come here today, dia kata I have just come here to die. British juga, di Britain juga ada golongan yang tak boleh sebut perkataan tertentu macam the ball is stuck in the mud. Dia kata the ball is stuck in the mud. Tapi orang Malaysia dulu, kalau kita baca akhbar anak Melayu dulu, baru kita tahu bagaimana orang di seluruh dunia memuji negara ini. Pada tahun 36, bila Persatuan Bola Sepak China dalam perjalanan ke Munich, pasukan Olimpik masa itu berhenti di Pulau Pinang, lawan dengan pasukan China Pulau Pinang saja. Pasukan Pulau Pinang, China Pulau Pinang, dengan pasukan Olimpik China. Sekarang pasukan kita lawan dengan Laos pun tak boleh menang. Dan Hong Kong Sui tak tahu bagaimana nak memajukan bola sepak di negara ini. Saya tak tahu. Bila saya membuat ulasan, orang kata apa dia profesor sejarah, apa dia tahu tentang bola sepak? Dia orang tak tahu. Sukan pun ada sejarah.
Saya tahu bagaimana orang bermain bola sepak pada 90-an, 30-an, 50-an. Dulu ada W formation, M formation, V formation, macam-macam. Dia orang tak tahu. Jadi macam mana nak membantu negara ini mencapai kemajuan dalam bola sepak? Mustahil. Terima kasih. Terima kasih yang bahagia Profesor Tan Sri. Menarik banyak cabaran-cabaran dan kejutan yang diberikan, termasuklah tentang fiction, saya quote tentang Hang Lipo, tentang para mesuara, dan yang paling penting sekarang ialah betapa kita harus meneliti semula kurikulum di peringkat sekolah maupun di peringkat universiti. Bagaimana kedudukan sejarah perlu atau tidak untuk dimasukkan dalam kurikulum fakulti engineering, fakulti perubatan, fakulti kejuruteraan dan alam bina, fakulti sains dan keseluruhan fakulti, dan melihat bagaimana peranan sejarah itu membentuk jati diri, membentuk warga Malaysia yang memahami tentang sumbangan sejarah dalam membangunkan negara itu sendiri. Baik, kita dah mendengar juga kupasan yang panjang lebar, termasuklah merungkai persoalan yang diberikan tadi. Yang kita kemukakan itu apakah Kuala Lumpur dibuka oleh Yap Ah Loy, dan Profesor Tan Sri telah pun memberikan jawapannya. Kita juga betul pada hari ini bersama kita ialah yang bahagia Tan Sri Sanusi Junaid bersama Puan Sri. Terima kasih dapat hadir bersama, dan beberapa orang tokoh-tokoh yang mungkin saya tak dapat sebut semua, tapi antara yang kita kenal juga ialah Profesor daripada UM, Profesor Israel ni, ada juga bersama kita, dan kita juga ada ahli yang berhormat, ahli parlimen yang kita jemput. Kita juga menjemput Chinese Chamber of Commerce, Malay Chamber of Commerce, Kementerian Pelajaran, wakil Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, untuk meneliti semula pembukuan ataupun penulisan semula sejarah pembukaan Kuala Lumpur ini. Baik, untuk tidak melengahkan masa, saya dengan segala hormat persilakan yang bahagia Dato Arkitek Haji Hajeedar Abdul Majid untuk memberikan membentangkan pandangan beliau, dan beliau ada slide yang ada di sini, dan kita akan meliti visual daripada beliau dan juga ujarnya. Silakan yang bahagia Dato. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan salam sejahtera. Selepas persembahan Prof Khoo, saya punya persembahan ni mungkin agak akademik juga, dan mungkin tidak begitu confident lah. Walau bagaimanapun, saya akan cuba untuk memberi satu ulasan dalam wacana kita ini, untuk menceritakan sebahagian daripada kisah lampau yang melibatkan sejarah kita, khususnya Kuala Lumpur. Dan dari segi pribadi, saya sendiri telah lahir di Kuala Lumpur dan dibesar di Kuala Lumpur dan telah berkhidmat di Kuala Lumpur. Jadi dengan itu sentimen saya ni agak mendalam sedikit, tetapi saya perlu memilih hujah-hujah yang tidak akan menyakitkan hati sesiapa. Oleh kerana zaman sekarang ni bukan sensitif saja, oversensitif pun menjadi kebiasaan di mana-mana forum. Jadi saya akan memulakan
dengan tajuk wacana yang telah ditetapkan oleh Perdana Menteri, iaitu apakah, dengan satu soalannya, apakah Kuala Lumpur dibuka oleh Yap Ah Loy? Tajuk ini telah mengundang beberapa persoalan yang berkaitan yang perlu diwancanakan. Ini disebabkan bahawa satu soalan seperti itu akan menarik dan membangkitkan persoalan-persoalan lain. Jadi, demi kebenaran, saya ingin cuba mengupas dan memberi penerangan atas latar belakang serta fakta-fakta yang telah menyumbang kepada permulaan dan kemajuan di Kuala Lumpur mengikut era dan konteks semasa. Sejarah Kuala Lumpur boleh dilihat dari 4 fasa berpandukan kepada kajian dan bahan-bahan ilmiah yang sedia ada yang telah saya rujuk. Fasa pertama saya anggap sebagai fasa pra dan zaman pelumbungan bijih timah antara 1700 sehingga 1800. Fasa kedua ialah perkembangan perdagangan di Kuala Lumpur hingga tercetusnya peristiwa Perang Saudara Selangor antara 1867 dan 1874. Fasa ketiga ialah pelibatan British dalam pentadbiran di negeri Selangor dan Kuala Lumpur khususnya. Dan fasa 4 ialah perkembangan dan kemajuan ke arah kemerdekaan Melaya pada 1957. Pembentangan ini saya telah strukturkan sebagai satu cerita peribadi berdasarkan makluman pelbagai daripada sumber-sumber perintis dan beberapa masyarakat yang telah meneroka dan berhijrah di kawasan pedalaman Sungai Kelang lebih daripada 200 tahun yang lalu. Kuala Lumpur atau KL telah dirujuk sebagai satu kawasan hulu dan dikenali dengan berbagai nama: Muara Bustak, Lumpur dan Kuala Lumpur, oleh individu-individu yang berbeza. Misal kata, Muara Bustak bermakna muara berlumpur dalam bahasa Mandarin, dan Kuala Lumpur juga telah dirujuk dalam mengikut ejaan Burns dalam jurnal French Wacana. Seterusnya, mengikut sejarah, Kuala Lumpur telah berpusat di pertemuan Sungai Kelang dan Sungai Gombak atau yang disebutkan tadi Sungai Lumpur oleh peneroka dan pelumbung bijih, puak-puak mendeling dan lain-lain daripada Sumatera bersama keluarga dan pekerja upahan mereka pada sekitar 1800. Ini ekoran daripada Perang Pantri yang berlaku di Sumatera. Jadi saya rujuk kepada plan Selangor semasa itu, di mana Kuala Lumpur telah dieja sebagai QUALLA, ya, Kuala Lumpur. Seterusnya, penempatan telah diwujudkan dengan pusat perdagangan ditubuhkan dan satu pentadbiran asas diperkenalkan oleh seorang pemimpin mereka bernama Sultan Naposo atau dikenal juga sebagai Sultan Kuasa, yang diberi gelaran waris negeri atau ketua dagang oleh Sultan
Selangor semasa itu, Sultan Muhammad Shah, untuk berkhidmat kepada masyarakat pendalaman di kawasan berhampiran kedua-dua sungai. Usaha melombong biji timah di persekitaran Kuala Lumpur seperti di Ampang, Segambut dan Ceras, serta peningkatan harga biji timah di pasaran dunia, khususnya dalam membantu peperangan di Eropah, telah menggalak ramai lagi puak-puak dari Nusantara untuk berhijrah dan menimba rezeki di sekitar Kuala Lumpur. Keluaran biji timah bertambah dan seiring perniagaan pun berkembang. Usaha melombong memerlukan tambahan beberapa pengusaha lain seperti Raja Abdullah, Raja Asar, serta perlu tambahan pekerja buruh mulai diambil daripada Sumatera dan seterusnya dari negeri China. Maka bantuan luaran dan pelaburan juga digalakkan. Antara mereka ialah saudagar yang telah berjaya di Strait Settlement seperti dari Melaka, Singapura, Pulau Pinang dan Lukut di Sungai Ujung. Daerah Sungai Ujung semasa itu disebut ialah dalam Selangor. Usaha sama juga telah wujud apabila Sultan Kuasa menjemput hiu siu dari Lukut sebagai kongsi perniagaan beliau dan sambil dilantik sebagai Kapten Cina pertama di Kuala Lumpur. Dengan meningkatnya aktiviti pelombongan, usaha membawa pekerja dari tanah besar negeri China turut dipergiatkan dan diperbanyakkan mengikut konsep kongsi, di mana buruh ditadbir dan dijaga oleh ketua-ketua masing-masing. Ini yang Prof sebutkan tadi, the various kongsis, ya, ribuan. Saya ingat ratusan, tetapi Prof kata ribuan, ya. Jadi asas dia ialah dari mana mereka datang, which village, ya, perkampungan mana di tanah besar negeri China mereka datang. Oleh kerana semasa itu juga ada peperangan yang besar dan kebuluran di negeri China. Dengan meningkatnya, seterusnya Liu Ngam telah menjadi Kapten Cina kedua dan diambil alih oleh Yap Ah Loy selaku Kapten Cina ketiga. Perkembangan industri pelombongan biji di Kuala Lumpur meningkat oleh kerana harga pasaran yang mahal atau tinggi. Turut membantu ialah kemerosotan pengeluaran biji di kawasan Lukut yang pada penghujung 1860-an, dan ramai pekerja di Lukut telah berhijrah ke Kuala Lumpur. Namun begitu, kemajuan ini mengakibatkan persaingan sengit di antara kerabat-kerabat, ketua-ketua dagang, kongsi pekerja di Kuala Lumpur. Situasi bertambah buruk apabila Sultan yang memerintah tidak mempunyai kuasa dan kemampuan dalam mengawal dan mengatasi masalah tersebut. Konflik persaingan perniagaan yang tidak dapat dielakkan menyebabkan terjadinya Perang Saudara Selangor atau Perang Kelang 1867 hingga 1874. Pihak pentadbiran tempatan kemudiannya digantikan dengan campur tangan British
dengan persetujuan Sultan Abu Samad pada tahun 1873 melalui Andrew Clark, seterusnya J.G. Davidson dan Frank Vietnam. Mungkin tuan-tuan dan puan tak dapat lihat dengan jelas wajah ni. Saya telah menyediakan satu garis waktu sejarah Malaysia. Mungkin ATMA boleh downloadkan ini untuk tunjukkan lebih teliti. Prasejarah Malaysia agak unik sedikit, dan seperti Prof Khoo sebut, banyak sejarah kita yang belum kita kaji dan sarankan. Jadi prasejarah sebagai the best evidence of human settlement yang ada adalah di Perak di Lerong, dan itu satu-satunya UNESCO punya World Heritage Site ni. Jadi terbukti bahawa human settlement telah ada di kawasan kita lebih lama lagi. Jadi lepas tu ada kerajaan awal dan Kesultanan Melayu dan colonial trading activity antara Portugis, trading dan British, Dutch dan British, ya, sehinggalah kemerdekaan kita. Jadi rujukan kedua ialah plan ni, tapi saya ingat plan ni perlu dilihat dengan dekat. Okey, saya akan terus ke Merdeka dan ke Malaysia kita sekarang. Dan jadi pengenalan Kuala Lumpur dan warisan dan personaliti yang terlibat kerap terdapat berbagai pendapat tentang siapa pengasas dan penduduk pertama di Kuala Lumpur. Pelbagai kumpulan etnik Nusantara, benua Asia dan Timur Tengah, kerabat diraja yang terkenal dan individu telah memainkan peranan mereka dan pengaruh masing-masing di dalam pembentukan Kuala Lumpur dan masyarakat Kuala Lumpur. Di sebelah kiri sekali ialah bukti hanya batu nisan, dan bukti batu nisan ialah boleh dianggapkan sebagai bukti yang paling kukuh, sebab tiap-tiap batu nisan orang Islam dan batu nisan apa jua bangsa akan mencatatkan tarikh lahir dan tarikh kematian seseorang itu, dan itu menyatakan bukti yang paling kukuh bahawasanya mereka telah menduduki kawasan-kawasan tersebut. Dan selain daripada itu, tadi Prof ada sebut orang Mendeleng dan orang Kerinci, dan terkemuka antaranya ialah Sultan Poso, orang Mendeleng, dan Abdul Haji orang Kerinci, yang banyak berjasa dalam membuka infrastruktur Kuala Lumpur. Seperti beliau lah yang membuat saliran drainage for Kuala Lumpur, ya, untuk mengelakkan wabak malaria dan lain-lain. So selain daripada itu, 3 sultan telah saya nyatakan, tunjukkan di gambar itu. Sultan Abu Samad,
Sultan Alauddin dan Sultan Hishamuddin. Dan Kapten Cina, Kapitan Cina pertama Liu Xiu, tak ada gambar. Liu Nemkong, also known as AKA Liu Klinik. Dia punya perusahaan buat tanam klinik. So ada gelaran dia. Dan Kapten Yap Ah Loy, dan seterusnya apabila British dah masuk campur tangan dalam pentadbiran, status kapten tu hanya by name, di mana Yap Ah Shah dan Yap Ah Sing telah dikhabarkan. Selain daripada itu, ada dua penyumbang atau personality yang memainkan peranan yang besar. Antaranya ialah Tamu Sami Pilih yang mula datang sebagai pengasas private estate dan seterusnya dia terlibat dalam pembinaan jalan dan lain-lain. Dan di sebelah kanan sekali ialah British, wakil British yang telah dilantik di Negeri Selangor. So, ini sekali lagi timeline di mana tercetusnya perang Kelang atau perang saudara Selangor yang has a strong kesan kepada pembangunan Kuala Lumpur. Apabila perang telah akhir, perang Kelang saudara ni ialah seperti saya sebut tadi, apabila kemajuan berlaku, pertelagahan dan salah faham selalu, because territorial rights dan authority, control dan semuanya. Tetapi this is the purpose of sejarah. Sebab apa? History always repeats itself. Dan saya sendiri nampak ini sekarang berada di dalam negara kita, kan? Bila ada kemajuan, ada dia punya attendant problems, ya. Jadi dulu perangan itu ialah antara dua pihak. Satu Tunku Udin yang diketuai oleh Tunku Udin, satu lagi diketuai oleh Raja Haji. Dan Tunku Udin pada asalnya telah dibantu oleh British dan Yap Ah Loy. Dan daripada Aisan dan Raja Haji telah dibantu oleh Gihin, ya, dan kerabat-kerabat Haji lain. Jadi ekoran daripada peperangan barulah ekoran daripada peperangan, maka musnahlah Kuala Lumpur. Telah terbakar dan dimusnahkan dan kerap dilandai banjir, banjir kilat. Jadi pembinaan Kuala Lumpur perlu dibuat. Dan seterusnya saya tunjukkan wajah-wajah raja-raja Kuala Lumpur yang lampau. Seperti yang di sebelah bawah itu ialah pandangan Kuala Lumpur mengikut rekod kita. Dan the next slide akan menunjukkan kawasan pertumbuhan muara atau pertumbuhan dua sungai, Sungai Gombak dan Sungai Kelang, yang pada asalnya merupakan tanah perkuburan, yang dimiliki oleh Nakuda Yusuf.
dan di sebelah bawahnya kita dapat satu gambar tanah perkuburan itu daripada seberang Sungai Gombak, di mana terdapat beberapa ekor lembu yang dulu digunakan sebagai transportation di Kuala Lumpur. Okey. Seterusnya, definisi pengasas, founder. Ini yang selalu dibangkitkan. Istilah perkataan founder. Istilah perkataan Inggeris founder yang telah digunakan dengan maksud tertentu dalam zaman-zaman discovery dan penjajahan. Contohnya ialah seperti berikut. Christopher Columbus telah dianugerahkan sebagai the discoverer of America, dan sekarang kita faham, Prof ada sebut it was not Christopher Columbus but the Chinese. So there's another conference nanti Wacana. Captain James Khoo was acknowledged as the founder of Australia. Sir Stamford Raffles, the founder of Singapore. Captain Francis Light, the founder of Penang. Dalam konteks yang begitu rumit dan kompleks tersebut, penggunaan perkataan founder telah diistilahkan dan diutamakan oleh orang-orang yang berkepentingan seperti British yang nak ambil klaim, untuk menjustifikasikan kuasa atau hak mereka dengan tidak mengambil kira adanya masyarakat dan tamadun tempatan apabila mereka menguasai. Maka selepas Perang Saudara Selangor dan dengan penglibatan British, istilah yang sama juga telah digunakan untuk Yap Ah Loy yang telah banyak terlibat dalam pembangunan di Kuala Lumpur. This is the biodata of Yap Ah Loy. Beliau berhijrah ke Tanah Melayu pada 1854 pada umur 17. Mula-mula ke Melaka, selepas itu ke Durian Tunggal dan di Rukut, dan seterusnya dibawa oleh Kapten Cina nombor 2 ke Kuala Lumpur. Dan beliau merupakan seorang kanan kepada Kapten Cina kedua pada 1862, dan beliau juga ketua Kongsi Haisan keturunan Hakka, dan telah dilantik sebagai Kapitan Cina ketiga oleh Sultan Kuasa pada 1868. Yap Ah Loy ialah seorang yang agak dominan, yang kalau tengok muka dia pun memang satu orang yang very fokus, dan dia telah menubuhkan sistem kawalan dia yang bukan kawalan saja, pentadbiran. Dan the next slide will show komposisi pentadbiran Yap Ah Loy sewaktu menjadi Kapten Cina nombor 3. Kalau kita rujuk, semua ada jawatan: setiausaha dan perdagangan, dan ini kira kabinet dia lah, dia ada jabatan kehakiman, penasihat perundangan, kementerian ketenteraan, hal ehwal luar, hal ehwal dalaman, custom
cukai dan hasil, pengangkutan dan logistik, juru bahasa Inggeris, juru bahasa Melayu. Jadi kalau kita tengok keadaan semasa itu, selepas Perang Selangor, beliau merupakan satu kumpulan yang agak teratur, organized and able to implement and manage Kuala Lumpur and the people of Kuala Lumpur. Jadi selepas Perang Saudara Selangor, apabila Kuala Lumpur telah musnah oleh banjir dan kebakaran, ia perlu dibina semula demi menjaga perniagaan yang wujud oleh kaum-kaum Cina yang diketuai oleh Yap Ah Loy. Mereka telah berusaha untuk mendirikan bangunan rumah kedai dengan menggunakan bahan-bahan yang kekal seperti batu bata dan atap genting. Kos pembangunan semula ini telah dibiayai dari hasil perdagangan beliau dan serba aneka serta pinjaman dari saudagar-saudagar dari Melaka. Ekoran daripada insiden lanun di perairan Selangor, pihak British, ini dia detik pihak British baru nak masuk berkuasa. Pihak British memulakan pengaruh kekal pada tahun 1874 dengan melantik Presiden J. Davidson dan dibantu oleh Frank Swetnam sebagai pembantunya. Seterusnya, mereka telah bekerjasama dengan Yap Ah Loy untuk membangun dan mentadbir Kuala Lumpur. Berikut saya nak bacakan pandangan Sir Frank Swetnam tentang Yap Ah Loy dalam bahasa Inggeris. As the confidence of his countrymen is Captain Ah Loy is great, if not implicit, so is his stake in the country superior to that of all others. And from this fact, I conclude that the government may rely upon him to use his influence for law and order, and that his past loyalty and successful administration of the district entrusted to him would seem to entitle him to consider and a careful hearing of his views on matters affecting the well-being of the Chinese population in general and in Kuala Lumpur in particular. Ini ekstrak daripada bulik, dan banyak lagi bahan-bahan dalam koleksi bulik dan buku keluaran Prof on KL, Kuala Lumpur, pentadbiran Kuala Lumpur. Jadi kalau kita rujuk, actually Yap Ah Loy ini is a very powerful individual. Terdapat juga tokoh-tokoh yang lain yang telah banyak menyumbang khidmat ketara dan tidak ketara dalam pengasasan dan pembangunan Kuala Lumpur. Ini disebabkan kekurangan rekod dan kajian sejarah yang nyata bagi menyokong sumbangan tokoh-tokoh tersebut. Perlu diingat, warisan sesuatu masyarakat selalunya merangkumi sumbangan kepada warisan ketara, alam sekitar dan bangunan-bangunan, dan yang tidak ketara seperti kebudayaan, sistem pentadbiran, adat resam dan tradisi. Antara tokoh-tokoh tersebut adalah seperti Sultan Puasa, Haji Abdul, Nakoda Yusof, Haji Imbi. Semua orang tahu Jalan Imbi, kawasan Imbi, tapi siapa dia Haji Imbi? Raja Alam, Raja Bot, Tamu Sami Pilih, dan ramai lagi. Jadi antaranya ialah Sultan
Poso. Sultan Poso lahir pada 1822 dan tarikh penghijrahannya ke Tanah Melayu ialah 1830. Dan beliau mati di Kuala Lumpur dan kuburnya ada di Ampang. Dan beliau merupakan seorang golongan bangsawan kaum Mandailing yang telah menerokai hulu Sungai Kelang. Dan seterusnya bila maju menjemput Kapten Cina pertama ke Kuala Lumpur dan melantik Kapten Cina kedua dan membantu dalam pelantikan Yap Ah Loy sebagai Kapten Cina ketiga. Beliau juga terlibat dalam Perang Saudara Selangor menentang Angkatan Tunku Kudin dengan Yap Ah Loy dan Angkatan dari Pahang. Beliau juga telah menyumbang kepada pembangunan awal Kuala Lumpur dari segi pelombongan, ekonomi dan susun atur pentadbiran tempatan. Yang kedua ialah Haji Abdul Hukum. Mungkin yang duduk di Kuala Lumpur pernah kenal Kampung Abdul Hukum, tetapi sekarang telah menjadi Eco City, ya. Berasal dari suku kaum Kerinci Sumatera, pernah menjadi juak kepada Raja Mahmud sewaktu Perang Saudara, telah mengambil upah daripada Sultan Puasa dan bertanggungjawab membuka tanah membina terusan pengaliran air bagi tujuan pertanian, khususnya di Kampung Baru. Sebahagian Kampung Baru itu lembah dulu dan hasratnya ialah nak membuat sawah padi, tetapi tak berjaya. Satu lagi personality yang perlu disebut ialah Tan Sami Pilih, ahli perniagaan dan kontraktor dan juga terlibat dalam bidang kewangan. Bertanggungjawab membawa komuniti India ke Melaya untuk terlibat dalam bidang infrastruktur kereta api dan jalan raya. Ahli Majlis Lembaga Sanitary Kuala Lumpur, salah seorang pengasas kepada penubuhan Victoria Institution atau VI dan pengasas kepada Kuil Sri Maha Mariaman di High Street Kuala Lumpur. Jadi sebahagian rujukan yang saya buat ialah ada 4 yang bergambar kulit bukunya. Yang lain saya dah catatkan. Jadi puan-puan boleh rujuk kepada buku-buku ini untuk mendapatkan maklumat yang lebih terperinci. Dan saya pernah beri satu taklimat di mana saya telah sebut the contents is nice and some not so nice. Jadi if you want I can elaborate later. Sebab apa? It's very sensitive because you will be questioning me on the moral issues. Jadi yang lain ialah gambar ni tells its own story. Pembangunan Kuala Lumpur pada masa itu yang all these landmarks, di antaranya sekarang menjadi bangunan-bangunan sejarah kita, ikon. Dan the next one menunjukkan cara hidup dan lifestyle. Dan di sebelah bawah tengah tu ialah museum kita, museum negara kita, tapak museum negara kita sekarang. Museum asal dia telah salah dibom oleh British. Dia nak bom railway station ni. Jadi di antara the next one is gambar keadaan pembinaan semula Kuala Lumpur. Dan seterusnya gambar Masjid Jamid dan telah ditukar nama Masjid Jamid Sultan Abdul Samad baru-baru ini. Dan seterusnya saya nak rujuk this is pre Merdeka.
Pre-Merdeka ialah REIT Constitutional Commission. Prof will understand this better. Apabila Land Union telah dicadang dan telah tidak dipersetujui oleh rakyat Malaysia, REIT Commission was incorporated, di mana mereka akan mendengar bantahan atau pandangan daripada stakeholders, dan mengikut rekodnya, this is from the archive, 131 memoranda telah dipersembahkan, ini termasuk isu status kerakyatan dan lain-lain, agama, dan penggunaan istilah atau istilah Allah pun telah dibentang dan dipersembahkan kepada REIT Commission semasa pendengarannya. Jadi gambar tu bila saya rujuk, sebab saya tengah buat kajian atau research untuk buku saya yang tak siap-siap, terdapat di sebelah kiri itu ialah ayahanda saya, and he was the liaison officer antara the REIT Commission and the stakeholders. So now you understand why I am very passionate about our history. Dan semua rundingan dan dia punya rundingan dan persetujuan telah dirumuskan di Kapusak Sri Negara, tapi di Sri Negara. Sri Negara was the king's house and it was for the guests, ya. Jadi di sana, kalau lihat di gambar di sebelah bawah tengah, itu semasa mereka merumuskan the constitution, dan seterusnya kita pun dapat kemerdekaan dengan perlembagaan yang sedia ada sekarang ini. Dan ada parlimen kita lah, kan? Bangunan parlimen negara, bangunan yang melambangkan kemerdekaan kita. Seterusnya Kuala Lumpur, kan? Apa dia history Kuala Lumpur? Ini this is how Kuala Lumpur grew, ya, ikut peringkat. Dan sekarang Kuala Lumpur, keluasan Kuala Lumpur ialah 243 kilometer persegi, dan statistik menunjukkan ada 1.7 million di Kuala Lumpur. Dan seterusnya saya nak akhiri dengan dua gambar. Satu ialah sebelum dan selepas. Di sebelah kiri atas ialah the turf club, race course di Jalan Ampang, dan kini menjadi KLCC. Dan kedua ialah satu pandangan kawasan yang disebutkan oleh Prof tadi, Kampung Baru, yang khusus diwujudkan oleh British untuk meramaikan balik orang Melayu ke Kuala Lumpur, dan kebanyakan mereka datang daripada Melaka, ya, Melaka dan sekeliling ini. Jadi Kampung Baru ialah satu pada permulaannya ialah MAS, Malay Agriculture Settlement, dan kini status tanahnya telah bertukar kepada white title, free title, bukan agriculture, is a development title dengan kegunaan sebagai bangunan. Dan dalam perancangan master plan Kampung Baru, di plot ratio tu ada 10, tetapi masalah pembangunannya telah berganda-ganda oleh kerana isu nilai dan waris mengikut faraid dan lain-lain. Jadi ini subjek ini boleh digunakan sebagai satu
forum lain. Ya. Jadi kesimpulan, kesimpulannya tidak boleh dinafikan bahawa Yap Ah Loy memang berperanan dalam pembangunan di Kuala Lumpur. Secara keseluruhannya, beliau turut menyumbang kepada pembangunan semula Kuala Lumpur, terutamanya selepas Perang Saudara Selangor dan siri kejadian banjir dan kebakaran yang telah memusnahkan banyak bangunan dan infrastruktur. Beliau merupakan seorang yang sangat dihormati antara penduduk awalan di Kuala Lumpur dan turut disegani oleh kaum-kaum Cina melalui cara struktur pentadbiran beliau ke atas pekerja-pekerja dalam kongsi-kongsi pelombongan dan kemasyarakatan kaum Cina. Kalau kita rujuk ke Gulit, banyak catatannya yang menunjukkan jenis-jenis penjagaannya. Ini yang saya sebutkan sebernikah, macam-macam ada, from residential to gambling to brothels to opium, semua dia terlibat. That is his business. Jadi don't take it from me when read the book. Jadi gelaran selaku founder of Kuala Lumpur mengikut fahaman British agak janggal sedikit dan selalu dibangkitkan oleh kerana beliau merupakan Kapten Cina ketiga dan sekaligus menafikan peranan Kapten Cina pertama dan kedua. Namun semasa itu pihak British juga nampak faedahnya atas kesinambungan untuk mengekalkan pengaruh Yap Ah Loy yang telah juga bekerjasama dengan kerabat-kerabat diraja di Selangor. Apabila rujukan dan kajian dalam konteks jangka masa sejarah kehidupan sosio-politik masyarakat pada masa itu di Kuala Lumpur, kita mudah memahami sejarah. It's sometimes a union of convenience dan demi kebaikan umum as opposed to pertahankan mana-mana buah. Dan this also relates to watak-watak pribadi manusia yang dalam masyarakat di Kuala Lumpur semasa itu. Seperti yang kita maklum, manusia perlu kerap merujuk kepada fakta-fakta sejarah untuk mempelajari, memahami serta menerima hakikat sesuatu sumbangan dan tamadun yang perlu dihormati dan dikekalkan. Secara objektif dan kolektifnya, ada ramai lagi personality dan unsung heroes yang telah turut menyumbang kepada pembangunan Kuala Lumpur dan kajian perlu dibuat atas mereka ini. Namun sumbangan mereka itu tidak ketara atau dikaji atau diketengahkan. Ini merupakan satu cabaran untuk pakar-pakar sejarah serta ahli-ahli ilmiah untuk merungkai sejarahnya. Misal kata, Haji Muhammad Yusuf bin Abu Bakar, also known as Nakoda Yusuf, berhijrah dari Terengganu, juga telah membina beberapa deret rumah kedai di Batu Road antara Kolosium ke pertama kompleks Sogo. 58 unit dibina dan dimiliki oleh Nakoda Yusuf, dan di Malay Street ada 7 unit. Beliau juga telah mewakafkan tanah beliau bagi tujuan pembangunan Masjid Sultan Abu Samad, Masjid Jamil, serta pembinaan satu sekolah Melayu Gombak Day yang tapaknya ialah di mana directly opposite Emeritus Church, ya, seberang sungai. Sorry.
Yes, di taman. Dan memiliki bidang tanah pertanian di Hulu Langat dan di Batu. Di Batu di kawasan Jalan Pahang. Selepas hospital Tawakal. Ramai lagi personality yang telah menyumbang secara langsung dan tidak langsung ke arah pembangunan Kuala Lumpur dan perlu dikenalkan. Ini satu saranan yang boleh disyorkan hari ini supaya isu sebenar sejarah Kuala Lumpur dapat diperjelaskan dengan lebih teliti. Ingin juga disyorkan bahawa istilah pendatang, this is another issue, istilah pendatang, although it's only a word, telah banyak diperkatakan dan disalah tafsir atas hasrat tertentu yang di kalangan masyarakat majmuk kita yang berada di Malaysia ini. Dan konsep pendatang jika difahami ialah sangat positif, oleh kerana mereka yang terlibat dalam penghijrahan daripada satu tempat serta kelompok masyarakatan mereka kepada sesuatu yang baru, fokusnya ialah untuk meningkatkan peranan, sumbangan serta tahap pencapaian hidup yang lebih bermakna demi kepentingan nilai diri, harga diri, maruah dan kesinambungan tamadun mereka. Malaysia dengan koleksi masyarakat majmuk yang datang dari beberapa pelosok dunia dan dengan latar belakang berbilang bangsa, agama, budaya dan cara hidup yang berlainan kini menjadi satu cabaran kepada kesinambungan warisan kita. Ingin diingatkan, jika kita fahami sejarah, ia akan menyumbang ke arah kesinambungan sejarah kepada generasi yang akan datang. Kesimpulannya seperti analogi berikut. Apabila kita menanam pokok yang baik bakanya dan jika dipupuk dan dijaga dengan cermat, nescaya akan membuahkan hasil yang lebih baik dari dulu di masa hadapan. Sekian, dan dengan rendah diri saya ingin mengakhiri dengan peribahasa berikut yang saya diajar masa sekolah. Buah cempedak di luar pagar, ambil galah tolong golokkan. Saya ini baru belajar, kalau salah tolong tunjukkan Prof. InsyaAllah Kuala Lumpur dan Malaysia akan berpegang teguh kepada tamadun dan warisannya dan terus berkembang serta mencerminkan manifestasi nilai-nilai kebenaran, logik dan kejujuran. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dato, alhamdulillah kita telah mendengar pentangan dan kupasan yang panjang lebar melengkapkan apa yang Prof Hakim telah bentangkan awalnya. Baik, itu seterusnya saya menjemput saudara-saudari, tuan-tuan dan puan sekalian untuk mengemukakan soalan bukan pandangan. Kalau boleh kita rekaskan supaya lebih ramai peserta dapat memberikan soalan kepada mana-mana ahli panelis ini. Jadi saya buka kepada semua. Sila, tolong tekan butang merah itu. Terima kasih Tuan Pengerusi. Salam sejahtera Tan Sri, Puan Sri, Dato, Datin, Profesor, Tuan-tuan dan puan-puan. Saya ingin menunjukkan soalan berikutnya. Apakah rekod yang dibuktikan benar Sultan Kuasa sebagai pengasas Kuala Lumpur telah membina dan membangunkan Kuala Lumpur? Apakah maksud sebenar pengasas?
Sekiranya Sultan Kuasa adalah pengasas Kuala Lumpur, apakah gelaran yang sesuai yang harus kita berikan kepada Yap Ah Loy, di mana sumbangannya jauh lebih besar dalam membina semula Kuala Lumpur sebanyak 3 kali dan membangunkan Kuala Lumpur? Terima kasih. Baik, terima kasih. Kita terus pada soalan yang kedua. Mungkin kita kumpulkan beberapa soalan dulu. Terima kasih. Ada lagi? Ya, Profesor Abdul. Ya, terima kasih Prof. Kami sangat tertarik dengan pembentangan dua wacana tadi tentang warna-warni dan tentang heavyweight Yap Ah Loy dalam menyumbangkan pembangunan Kuala Lumpur. Tadi oleh Tan Sri Dr. Khoo disebut orang Cina izin pernah sampai di Kuala Lumpur jauh lebih sebelum Yap Ah Loy. Tapi dalam kekeh hantuah sebelum itu sudah ada orang Cina. Saya bila pergi ke seminar, macam-macam seminar, orang tanya saya, bilakah orang Cina yang pertama dan macam mana? Dan saya tahu orang Cina sudah ada di sini sejak Melaka dulu, sebab telah dirakamkan peristiwa mereka dalam hingga Atua, sejarah Melayu dan macam-macam, termasuk dalam pandu Melayu. Itu pertama. Itu saya ingin mendapat sedikit pandangan daripada Prof. Tentang pada Dato R, menarik juga perang saudara yang melibatkan orang Cina dengan Melayu. Kalau dalam konteks masa sekarang, ini memang satu strategi negara. Tapi masa itu, macam mana konflik itu timbul? Adakah kerana kepentingan, ada kerana konflik perdagangan, ada masalah ekonomi, masalah politik dan sebagainya? Dan apakah kesudahannya? Bolehkah kita anggap sebagai perang saudara itu sebagai peristiwa perang saudara, tapi bukan perang kauman dalam konteks masyarakat masmuk yang mana sekarang? Terima kasih. Terima kasih, Prof. Sila. Saya buka lagi satu, sila. Ya, depan ada 2 orang. Sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ada soalan untuk Prof. Kim. Tadi ada sebut tentang gunungan Mandaling dan Kerinci di Kuala Lumpur, dan penghujung abad ke-19 tiada orang Melayu lagi, dan setelah adanya Malay Agriculture Settlement, ada kampung baru. Jadi sebelum tu siapa yang tinggal di situ? Sebelum adanya orang Mandaling dan orang Kerinci. Itu saja. Terima kasih. Ada satu lagi di depan belakang saya. Silakan, Prof. Terima kasih Prof. Sofian. Saya ingin bersoalan kepada Prof. Khoo. Suka atau tidak, kita harus memikirkan bahawa sejarah Malaysia ini mesti ditulis semula. Kerana catatan yang ada dalam sejarah Malaysia, dalam buku-buku sejarah Malaysia lebih berkiblatkan kepada pandangan, pendapat dan juga catatan daripada kolonial, hanya British dan juga Belanda. Misalnya kalau kita ada konsep Bugis dan Makassar pun, kita sudah salah konsep sebenarnya. Bukan sekadar Yap Ah Loy yang membuka Kuala Lumpur, ataupun mungkin bukan Yap Ah Loy. Konsep Bugis Makassar pun kita dah salah dari segi catatan yang ada dalam sejarah Malaysia. Dalam sejarah Malaysia misalnya kita mengatakan, kita diajar di sekolah orang Bugis yang berperanan penting dalam membentuk sejarah Malaysia. Sedangkan bila kita belajar di Makassar, kita melihat rekod-rekod di Makassar. Contohnya, bukan orang Bugis, orang Makassar sebenarnya. Kehadiran Daing Parani, Daing Marewa, Daing Celak dan sebagainya, inilah orang Makassar, bukan orang Bugis. Dalam tadi pun dicatat bahawa ada orang Bugis, yang Dr. Dato Hajeedar mengatakan bahawa ada orang Bugis, Raja Bugis. Sebenarnya kita keliru, bukan Bugis, Makassar sebenarnya.
Kerana gelar daeng itu adalah gelar bangsawan Makassar. Kalau gelar bangsawan bagi Bugis Andi. Jadi kuasa ini dah salah sebenarnya. Jadi misalnya mungkin Kesultanan Selangor misalnya, Kesultanan Johor misalnya, ini semua dimiliki oleh kelompok Makassar yang datang dari Luwu lagi. Jadi maknanya sejarah Malaysia ni memang kena lihat kembali. Bukan sekadar Kuala Lumpur sahaja, malah semua sekali kita kena lihat dan rincikan kembali. Kerana kita mengambil rekod daripada British, tidak mengambil rekod daripada tempat yang sebenarnya. Mungkin begitu. Mungkin Tan Sri boleh memberi komen apa yang telah saya cakapkan. Terima kasih. Saya berhentikan dulu untuk soalan. Kita mendengar respon dan kita akan sambung round kedua. Sila, Prof Tan Sri. Okey, ada soalan berhubung dengan yang Profesor Ding bangkitkan tadi. Dan juga kawan kita depan ni berkaitan dengan Mandiling juga Kerinci. Sebelum daripada adanya kelompok ni, adakah Kuala Lumpur dihuni oleh kumpulan lain dan bagaimana bermulanya? Dan Profesor Ding ada bangkitkan persoalan tentang apa tadi Prof? Saya terlepas tadi. Dengan pastinya bilakah orang Cina yang pertama yang Cina dia datang di sini. Okey. Baik, sila Prof. Memang banyak golongan datang sini, tapi berasaskan rekod yang telah kami kaji. Kalau ada rekod baru, memang saya suka lah kalau kita kaji semula ya. Tapi berasaskan rekod yang setakat ini kami kaji. Orang Mandailing dan Kerinci yang paling awal datang. Dan orang Cina lebih awal berada di Sungai Ujung. Kemudian orang Mandailing yang menjemput mereka ke Kuala Lumpur. Selain daripada itu, ada orang Rawa juga, ada orang Minangkabau juga. Jadi bila kita sebut tentang penduduk di negara ini, banyak golongan, sangat-sangat kompleks ya. Kalau nak sebut tentang orang Cina juga, sebenarnya Cina saja tak cukup ya. Macam Yap Ah Loy, Tefuicu. Kemudian yang lawan dengan dia tu Kaing Chu. Tapi kalau kita pergi ke Ipoh, kita dapat banyak orang Cantonese. Jadi di Ipoh sekarang pun orang Cina biasa betul-betul dalam local Cantonese. Kalau di Klang, di kalangan orang Cina, mereka menggunakan lokal Hokkien. Tapi golongan Hokkien di Klang itu pada peringkat awal datang dari Pulau Pinang. Jadi kalau kita tengok juga bagaimana orang Cina mengejar nama keluarga ya. Kalau Ui, OOI itu dari Pulau Pinang, Taipei. Kalau Melaka dan Singapura, WEE. Nama keluarga yang sama ya. Dalam tulisan Cina sama ya. Orang-orang Cina ada satu saja bahasa bertulis. Itu kelebihan mereka lah. Walaupun lokal banyak, tapi bahasa bertulis satu saja. Orang India 800 bahasa. 800. Orang Indonesia 900. Tapi kalau di negara ini, bila kita kembali ke zaman dulu, kalau kita kata Cina, India, lain, tak boleh. Melayu pun macam saya kata, ada dua golongan besar. The Malays, itu mereka yang sudah lama ada di Semenanjung dalam Melayu, dengan mereka yang datang dari sekarang, yang dipanggil other Malaysians. Di other Malaysians itu termasuk Banjar, Boyang, Kerinci, Mandiling, Bangka Ulu.
Orang India pun macam itu. Di sini orang kata, oh, bahasa Tamil adalah bahasa ibunda orang India. Salah. Orang Telugu, orang Melayu ada bahasa sendiri, bahasa yang bukan lokal. Orang Punjabi juga. Punjabi ada 3 golongan, yang memeluk agama Hindu, memeluk agama Sikh, dan memeluk agama Islam. 70% orang Pakistan adalah keturunan Punjabi. Di kalangan Sikh di negara ini ada 3 golongan, Majid, Malwi, Dobe. Jadi keadaan di negara ini sangat-sangat memilukan, dan kita perlu ada bukti untuk menunjukkan bagaimana keadaan dulu. Jadi sejarah berasal dalam bahasa Inggeris kita kata history relies on empirical evidence. Kita mesti ada bukti yang boleh diterima. Kalau tidak, baru kita boleh membuat kesimpulan sementara. Jadi bila saya ditanya macam mana saya dapat bukti, memang ada rekod. Macam-macam rekod ada. Tapi kalau Selangor tu kurang bernasib baiklah, kerana masa Perang Dunia Kedua, apa yang kita panggil Selangor State Secretary Records hilang. Di Perak juga, Perak State Secretary Records hilang, tapi Kinta District Records ada, masih ada. Tapi sekarang kalau kita nak mengkaji sejarah Malaysia, tempat yang paling sesuai ialah London, bukan sini. Di London Library macam-macam ada. Kita nak baca apa yang pertama dikeluarkan di negara ini, The Prince of Wales Island Gazette 1805 di London. Di sini tak ada. Dan berbanding dengan Singapura pun kita kalah. Tapi keadaan itu sangat-sangat kompleks, kerana kita jangan lupa ya, tanah Melayu sebagai negara bangsa mulai wujud hanya pada 31 Ogos 57. Sebelum itu kita ada 9 kerajaan, daulat dan tanah jajahan British. Tanah jajahan British di Filipina belakang Singapura. Tapi mulai 1826 kawasan dinding menjadi sebahagian dari negeri Islam. Pada tahun 1934 dinding dipulangkan kepada Arab. Dan berasaskan kajian pihak British, Islam Melaka tempat yang paling sesuai untuk pelabuhan, bukan pelabuhan sebenarnya, tapi lumut. British takut nanti lumut boleh kalahkan Singapura, jadi British tidak membina pelabuhan di lumut. Sampai sekarang tak ada pelabuhan. Sampai lumut itu dikatakan natural harbor. Kapal boleh sampai ke pantai, di Kosonan tak boleh. Jadi pembangunan memang satu aspek sejarah yang sangat penting, tapi belum dikaji dengan begitu memuaskan.
Macam saya kata lah, nak cari ahli sejarah sekarang yang Majid sangat-sangat susah. Di sekolah pun mereka semua digalakkan menghafal sejarah. Dalam sejarah tanpa bukti kita hanya boleh membuat kesimpulan sementara. Baik, terima kasih Prof Tan Sri, dan yang hujung sudah disebut tentang empirical evidence ini pentingnya dokumentasi, dan ATMA telah memulakan proses dokumentasi ini 2002 dan telah berjaya mewujudkan satu portal yang namanya Malay Civilization Portal Alam Melayu, dimulakan dengan satu pangkalan data dikenali sebagai padat, pangkalan data alam dan tamadun Melayu yang diusahakan oleh Profesor Ding dan saya dari Prof Samsul, ya. Dan sekarang ini kita akan kumpulkan sebanyak mungkin data-data baru, ya Prof, ya, untuk jadi rujukan kepada penyelidik-penyelidik. Saya jemput bagi Dato. Ada 4 soalan. Saya akan mula pada soalan keempat, sejarah Indonesia. Dan ini yang sure yang saya sebutkan tadi, bahawa apabila kita buat kajian dan bertemu dengan bukti-bukti yang lebih kukuh dan nyata daripada yang telah kita terima dengan lisan atau hearsay, kita perlu menulis semula sejarah. Dan ini tugas dan peranan bukannya para ilmuwan, tetapi semua masyarakat di negara ini kenal diri lah. Saya setuju dengan Prof yang menyatakan kebanyakan kita tidak indah dan faham kita punya tamadun dan latar belakang kita sendiri, ya. Even dalam dari segi sudut yang agak sempit, your own family, you must know who you are. You are not what you are until you know who your ancestors are, your parents are, because your parents are different. Your parents came from a different group. Father lain, mak lain. Bapa tu dia ada mak dia, ada bapa dia. Mak pun ada mak dia dan bapa dia. You look at all that is in you. And that's what you have to understand. You understand that, alhamdulillah, and insyaAllah you have a nicer life, kan? In understanding yourself. Jadi lebih content daripada yang biasalah, who just rely on apa yang disebutkan sebagai memorization. You memorize then, this is it. Saya ingat, ya, macam my first reference to Yap Ah Loy masa bangku sekolah tingkat 3, Form 3, DVI. My history teacher was my form teacher, Francis Khoo, nama dia. Francis Khoo comes from Clark. He comes to KL every day from Clark to teach us. And he taught us about Yap Ah Loy, founder of KL. You know, he kept telling us that you better remember all this, because Yap Ah Loy, this is history. In future you must understand. You can go around the world and come back. You must know Kuala Lumpur was founded by Yap Ah Loy. At the end of the lesson, dia punya remark is that, but don't believe it. The whole class of 44 students, what are you talking about? You told us to remember all this for the exams and all that. Then you tell us, don't believe it. This is what the British wants you to understand. For the exam, they always say, Yap Ah Loy founded KL. But itu yang putiknya for me as an individual. I want to know more. And I, like seperti saya sebutkan tadi, saya lahir di Pudu, Court Hill, right on top where the military headquarters is. I was born there. Jadi saya di sekolah Pasar English School, lepas tu VI. Jadi I grew up dalam satu society yang
majmuk. Dalam kelas kita tidak ada. Ini yang banyak yang disebutkan oleh kaum emas. Tan Sri kata kita kaum emas. Kaum emas, we always talk about it. And it appears nostalgia. Tetapi kalau you kaji itu nilai-nilai hidup dulu. Nilai-nilai hidup dulu. Saya nak bagi contoh. Saya bersekolah di Pasar Road dan saya ada seorang kawan karib Lee Hong Kim. Dia datang daripada squatter settlement just outside the school. Kalau saya tidak balik tengah hari oleh kerana ada event di sebelah petang, aktiviti di sebelah petang, saya tak balik. Saya akan ikut dia ke rumah dia. Dan mak dia akan tanya, Sekfan, dah makan belum? Kalau belum makan, dia itu. And what did she do? She went back to just fry me a small fish and asked me to eat the fish and the nasi saja. Ini tak boleh. Ini cium. Now, who taught her that? Who taught her that I am Oleh? I was at that age, mana dah. But the culture was understood that jangan cabar atau rosakkan akidah orang lain. And this is why I chose to write my paper today, simply because I don't want to be oversensitive, and this can create the hasrat kita bukan nak mempecah belah. Hasrat kita understand and live together. That's why saya sebut. Saya pernah kata dan siapa nama NST punya writer Dato nak kata dia tu Talib. Ahmad Talib wrote an article. Hajeedar suggests that you quote Hajeedar, please respect pendatang. And then he says he look forward to my paper, tapi tak siap-siap. Sebab it's coming in the book. Sebab apa? Asas sebuah negeri itu ialah manusia dia. Kalau manusia dia hafasik country lah. Kalau manusia dia memikir dan menilai, dia punya nilai hidup, maruah dia tinggi, insyaAllah we will survive better then others lah, hopefully. Because saya sendiri, I'm a bit concerned about what's going on today. Jadi istilah pendatang saja. Jadi saya nak bagi satu contoh lah. This boat pancong yang datang, illegals coming to Malaya or Malaysia. Setelah dikejar dan ditangkap, bawa ke atas bot polis, dia sebut, Bapak jangan kasar-kasar, bezanya sedikit saja. He looks at the enforcement, hukum Melayu kan, doesn't look any more different than him. Bezanya sedikit, jangan kasar-kasar. Apa sebab jangan kasar-kasar? Bezanya sedikit. Apa yang sedikit? Bapak sampai dulu, kita baru sampai. So why are you angry with us? Why are you treating us like this? Once upon a time, your ancestors were from the same island across. So that's why bila kita kaji, nobody claims it's political boundaries that defines country. Betul? Kalau tak ada political boundaries, this is what John Lennon katakan, imagine. Imagine. Look at the lyrics of Imagine. And look at the lyrics of Michael Jackson. Look in the mirror. Look in the mirror. What do you see? If you see a monkey, that's the end of your life. If you see yourself, then you have to ask, who are you? Betul? And this makes and enriches our life. Jadi, the rewriting of sejarah is accepted, is a given. Is a given to academics as well as anybody interested in history.
Dan isu tadi yang ketiga, tiga yang going up, mendeling kerinci. Is it just mendeling dan kerinci saja sampai sini? Ya, yang datang yang saya dapat tahu lah ialah puak mendeling yang datang ke sini untuk menerokai melumbung biji, mendulang biji. Cara dia mendulang, ambil dulang kayu tu, sodok kat tebing sungai, river bed, and dulang. You know, then you get the biji, then you collect the biji. That was how it was. That's how it started, from what I understand lah. Dan seterusnya, kaum ibu yang banyak mendulang, the man, as usual, the boss. Dan that's why bila nilai biji timah naik, ini semua berkembang ya. Jadi puak-puak ini yang menjemput dia punya saudara lain yang ada dia, kalau nak berhijrah, nak cari a better life, pergilah ke Melaya, pergi ke kolam. The reference was kolam. You know, it was not go to Melaya. Pergilah orang ke kolam. So from kolam, it moving. Jadi sebelum tu, I've always argued this. Sebelum tu orang asli lah, kan? Tapi orang asli tidak mendulang. Dia tak faham, masa tu dia tak faham dan dia tak tahu nilai biji. Dan dia tak tahu dah dapat biji itu nak hantar ke mana. So this is why this civilization and settlement study akan menunjukkan kepada ini. Ya? Minggu lepas saya di Royal Belum. Apa dia punya keunikan? Kenapa kita nak kekalkan sebagai World Heritage Site? Oleh kandungannya. Ada kandungan. Antaranya orang asli. Orang asli ada puak yang tak pernah nampak. Orang KL ke, orang Ipoh. And they don't want to mix with us. And kita pula, we can bring diseases to them if we are not careful. They are not immune to our kind of viruses. Misalnya, jadi oleh kerana kita nak wacana ni khusus kepada Kuala Lumpur, the founding Kuala Lumpur. Jadi yang selalu yang dibangkitkan, how can he be the founder because he was number 3, satu. How can he not be the founder because he's got a lot of evidence of what he has done. Betul. That's why he cannot. Tetapi siapa yang datang membukakan kawasan ini? Dia bukan buka di muara, di antara sungai itu, di persimpangan sungai itu. Dia buka di Ampat. Tetapi dia punya pelabuhan ini yang Kuala itu kekal. Oleh kerana that's where dia load and unload the hasil biji. Okay, then I'll go to number 2, perang saudara. Perang saudara, kalau you kaji, you baca betul-betul, baca very objectively, jangan take sides, you just read from all sources. Kenapa dia bergaduh? Nama aja perang saudara. Saudara siapa? Saudara pemerintah. Siapa pemerintah? Masa tu Sultan delegated authority kepada siapa dipilih. Misal kata Tunku Kudin is only a menantu to Sultan. Tunku Kudin asal orang Kedah, but dia trust Tunku Kudin untuk mengutip hasil cukai. Dan Raja Mahdi pula, Raja anak Sultan duduk kat kelab, tak dapat apa, but you tak ada usaha. Orang lain usaha, dia dah dapat. Duduk kat sana, duduk kat hulu tu, that's where you collect. But
all that collection bukannya untuk persendirian, it's for the masyarakat there. Nak buat jalan, beli minyak untuk lampu dan jadi we have to understand all that. Jadi yang saya kata meruncing dia punya antagonism. It's not Cina lawan Cina, Melayu lawan Cina. It's not racial. It's what? If I'm strong, okay lah. Kalau you, ya lah, I get Chong Chin, Chong Chan, ini ketua dia. Okay. So everybody say, you know that I'm with this. But kalau you baca betul-betul, bila dah kalah, ada yang dalam puak kalah, masuk puak menang pula. You cannot beat them. Prof kata. Jadi, kalau you tengok ni, then reflect on you. Isn't this what's happening in this country also? Jadi, this is history repeating itself. Kan? Pergaduhan tu mungkin nothing, not a big issue. Not a big issue. Sebab apa? Masa tu diluput Raja Ilmuwan Raja Ilmuwan is another son-in-law yang duduk kat Lukut, and he was collecting the taxes, and all the taxes belong to the Sultan. But the taxes collected in KL, Sultan tak dapat apa. Macam mana lah? So, you are not there, and when someone else usaha, you get upset. So this is why. Because if you read, that's why I said, dalam sejarah, kalau kita baca dengan minda yang open, terbuka, kita akan dapat nampak why sedemikian lah, bisa kata. So it's not a race issue. The question tadi bukan soal bangsa, it's soal kedudukan, and then motivation. Apa dia punya motivation? And then apa latar belakang? Misal kata, yang mendeling ni kebanyakan orang Islam. See? Orang Islam. What? To survive. What do they have to eat? You know? Orang Islam and bukan Islam. Katalah, just these two arguments. Dua-dua makan nasi, makan beras. Padi, beras is very difficult to get to KL. Because you have to transport it all the way from Clark. So, what did they do? Cleaning, tapioca, all that is part of the usaha. These are the entrepreneurs of KL punya usaha. And Sultan Poso ada fish pond. Dia punya, that is punca pemakanan dia orang lah. So everybody was doing business and trading and agriculture. So, orang kata sebab perang ni agak rumit sikit. You must understand at which level you're talking and for who, and then you try to understand. And then at the end of it, the winner just goes to whoever wants to take over. Misal kata, the British, itu pasal budak British nak masuk. I go with the winner. Kan? Macam, again, who are you for? The winner. Because you don't care whether dia gaduh ke tidak. Then, soalan pertama, lagi friend ni. Sumbangan ada disebutkan 3 kali ganda besar. It's not the size of the sumbangan. It's not the size. The fact siapa sampai dulu. Kan, siapa sampai dulu is the one yang membuka. Siapa menebas je lalang tu, tak kira dia peneroka. You know, it's just like the Wild Wild West lah. Who ventured beyond? But that doesn't mean tidak ada civilization sebelum tu. Ada. Macam saya sebutkan tadi, Australia. Aborigines were there. How come James Cook becomes the founder of Australia? Masya Allah, sampai sekarang tak diselesaikan the orang asli punya issue in Australia.
So, sama juga dengan orang asli. Jadi, tetapi dalam masa yang sama kita pertikaikan. Is this Malay? Macam mana jadi Malay archipelago pula? Why Malay? It should be, saya pernah dengar, it should be another archipelago. You know? It was, someone claimed it should be Hindu archipelago. So I said, Hindu, Christianity, Islam are religion. Tapi you want to talk about ethnic, dalam kawasan ini, Malays. In China, Chinese. In India, Indian. Africa, Africans. That is ethnicity. Tapi bila disalah tafsir dan salah nyata, then becomes quite confused. So the best is just leave it because it's not proven scientifically. Although sekarang ni melalui DNA semua kan, I think you've seen most of the video, the video that's been circulating berkenaan DNA. You know, some of the white-skinned people have African DNA. I don't like that. But bila kaji dia DNA, dia ada darah. So jangan kita sombonglah. So there you are. So bukti, it is for us to prove. But the level of achievement is sekarang, dulu, once upon a time, sebagai cara arkitek, kalau dapat $1 million project by an architect, and we get about 4%, it is very good. But nowadays, projects are in billions. Gila. So it's mind-boggling. Tetapi the fact still remains that that was the situation, and that was the condition, and that's the nilai. And we have to accept it. Misal kata, nama-nama Kuala Lumpur, why my best example is Kampung Pandan. Kenapa dipanggil Kampung Pandan, Kampung Pandan? Kan? Ada faham? Kenapa Kampung Pandan? Because Kampung Pandan tu banyak bekas lumbur, bekas lumbur di Kampung Pandan. Dan that's the ceras area yang saya sebutkan tadi. So, bila sanitary board was formed, dulu tandas is zaman cangkuk. Zaman cangkuk, you cangkuk in the hut, and then ada rubber bucket yang diletakkan di bawah lubang tandas tu. Sebelah malam, somebody will come in the night dengan lampu, get Oleh datang malam, take it out, replace it with a clean one. And they will take all that. Where do they throw it? Dekat money pond. And di mana? Di Kampung Pandan. Kenapa Pandan? Dia tanam banyak pandan. Kenapa pandan? Sebab patah-patah daun pandan baru buat kerja. Sebab that daun pandan will diffuse the smell of what they have just collected. And mengikut sejarah pula, mengikut bukti sejarah, those who carry the night soil carriers, Prof remember because I know he edited all this minutes of the Majid sanitary board. They get highest pay. Highest pay is night soil carrier. Tapi bila pagi, mandi, pergilah kerja tempat lain. So this is why dulu masa kita kecil, as kids, we always ask our kacang putih man, did you come to our house last night? Mana saya datang sini? Because some of them do a job. You know, bukannya orang India saja, orang Melayu, orang Cina, semua. Because pay was better than jadi clerk. Kebanyakan di Kuala Lumpur, masa penubuhan MAS, pion dan messenger lah. Jadi nak penempatannya bagi ke Malay agriculture, selain daripada nak create artisan. Orang buat kempalan besi, orang buat furniture, kayu-kayu. So that was part of the British punya settlement objective.
Yeah. Okay. So I think I covered all four. Saya nampak ada 1-2 tangan tadi, tapi masa kita ada sedikit terlajak. Tak apa, saya ingat saya buka dalam 5 minit lagi. Kalau saya nampak ada tangan Prof depan dan yang belakang. Sila yang depan dulu lah. Sila. Terima kasih. Soalan saya ditujukan pada Prof. Khoo. Sekiranya kita ingin memberi nama kepada Raja Abdullah dan Sultan Puasa, mana yang berhak disebut sebagai pendiri atau pelopor? Kalau boleh sesudah itu kepada arkitek, ada satu lagi soalan. Tadi saudara mengatakan bahwa Yap Ah Loy membina tempat itu sesudah ada kebakaran dan banjir. Correct me I'm wrong, setahu saya Yap Ah Loy berjasa membina semula kampung Cina sesudah Kuala Lumpur dibakar hangus pada waktu akhir perang saudara. Namun malangnya kemudian justru kampung Cina yang dibangunkan oleh Yap Ah Loy itulah yang habis terbakar 2 kali, sudah itu diikuti pula oleh banjir. Jadi mana yang... Baik, Majid, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Khalanya Berjalil dari para peserta secara Malaysia, Cawangan Kuala Lumpur. Saya tertarik dengan kenyataan Prof. Atasri Prof. Khoo tadi tentang nama Sultan Puasa ataupun Naposo tadi tenggelam di Kuala Lumpur. Kalau kita ikuti perkembangan, sebenarnya Sultan Puasa memihak kepada Sultan Mahdi dalam perang saudara. Dan dalam perang saudara, kuasa Sultan Puasa semacam hilang sebab dia di pihak yang kalah. Dan di akhir kehidupan Sultan Puasa, dia dipenjarakan sebenarnya. Saya bersama dengan tim di Kuala Lumpur yang diketuai oleh Prof. telah pun buat kajian tentang tokoh-tokoh pembangunan Kuala Lumpur, dan kita dalam proses membukukan ada 50 tokoh daripada Sultan Puasa sampailah ke Dato Bandar yang dua sebelum inilah yang Faisal. Ini berarti ada 50 tokoh yang terlibat, semua cover, dan apa yang penduduk Wacana bentangkan tadi memang menepati apa yang telah kita kaji. Tunggulah begitu nanti. Saya fikir soal tentang Sultan Puasa ini dia tenggelam sebab dia di pihak yang kalah, dan kebetulan Yap Ah Loy berada di pihak Tengku Kudin waktu itu, dan waktu yang sama memang suasana itu memihak kepada Yap Ah Loy. Terima kasih. Terima kasih kerana kongsi maklumat buku yang akan keluar. Ya, tak lama Tokoh-tokoh dan biografi tokoh-tokoh Kuala Lumpur. Baik, terima kasih. Daripada kawan kita, sila. Last, Terima kasih. Saya Farhan dari UKM. Pertama-tama saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pemerintah kerana memberikan pandangan yang terbaik. Saya ada 2 pertanyaan di sini kepada kedua-dua pembentang. Soalan yang pertama adalah, apakah pandangan kedua-dua pembentang mengenai istilah waris negeri yang digunakan terhadap Sultan Puasa? Yang kedua, bagaimanakah pula terhadap sumbangan penghulu yang sekitar hulu Sungai Kelang ni, yang sememangnya telah diwujudkan sejak zaman Tadbir Sultan Salahuddin hinggalah Kuala Lumpur telah diiktirafkan sebagai wilayah persekutuan Kuala Lumpur buka puasa 1 Februari 1974. Itu saja. Terima kasih. baik, terima kasih. Okey, dia sila ni Meja Ramantio. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia. It's a great pleasure to be involved in this discussion this morning. I am not
Captain Yap Ah Loy, but I am Major Abdul. This discussion has brought out a lot of hidden facts and figures, and I'm glad everybody in this discussion has come out with suggestions to find out the real truth of what our country is all about. It's not only about Kuala Lumpur. I served in the military service for 23 years as an infantry officer in the Ranger Battalion, when we have all the suku kaum you can find in the country. Satu Malaysia, so to speak. Okay? From east and west. And I know how it feels to be a true Malaysian. When are we going to identify ourselves as a Malaysian? That is the day when this nation will stand united and throw away our black unwanted identity. This nation must survive and forget about the color. I pledge all of you, my ancestors came from China to Taipei, as what Professor Khoo has said. I am the 7th generation in this country, and I'm proud to say that I'm a Malaysian. Okay? And what happened in Taipei during the Larut Matang War, that is part and parcel of sejarah which came to KL. They were the Gihin and the Haisans, as was expressed by the two learned panel. I am half Gihin and half Haisan, because my father is Hakka, which is Haisan, and mother is Hokkien, and she is a Gihin. Can you imagine? Okay? You live with it. And I come from Ipoh. And as the professor said, you speak 10 Cantonese. And when you talk about Kongsi, what is the word of Kongsi Gelap means to you? Think about it. The tribe society came to this country through the Gihin and the Haisan for protectionism. And it's part and parcel of the life today in Kuala Lumpur. Go to Bukit Bintang. Trust me, they are still around. Okay? You can ask the special branch, you can ask the CID. It's called mafia. In any other word, the trade that they do is gambling, prostitution, and opium. Today, no more opium. What do they do? Synthetic drugs. So gentlemen, ladies and gentlemen, this is our country. We are the stakeholders. We must make a change. I pledge all of you, okay, to be a true Malaysian. As the Prophet says, it's 60 years this year, Merdeka. Where are we? Look at yourself in the mirror. That's what the architect has said, and try to imagine what John Lennon is trying to pass, his message. Thank you very much. Thank you. Prof, silakan. Saya rasa yang paling penting pada zaman moden ini, saya sudah sebutkan tadi, ialah undang-undang. Jadi setiap kali kita gunakan satu istilah, kita mesti tahu apakah legal definition. Tadi ada sebut tentang pendatang. Orang yang sudah jadi rakyat Malaysia tidak boleh dipanggil pendatang. Pendatang ialah orang yang bukan rakyat, yang berasal dari tempat lain, dia datang ke sini sebelum Perang Dunia Kedua. Belum ada rakyat
tanah Melayu, kerana tanah Melayu sebagai negara bangsa belum wujud. Sebelum Perang Dunia Kedua ada kerajaan dan ada tanah jajahan British. Dan macam saya kata, yang lahir di tanah jajahan British menjadi rakyat British. Yang lahir di kerajaan Melayu, kalau bukan orang Melayu, jadi stateless citizens. Hanya orang Melayu jadi rakyat. Jadi yang pentingnya bukan siapa datang dulu, siapa yang mula sekali menubuhkan kerajaan. Yang paling tua Kedah. Pada masa pada penghujung abad ke-19 sudah ada 9 kerajaan di semenanjung tanah Melayu. Yang paling tua Kedah. Tapi pada 1477 Kedah perlu pergi ke Melaka minta persetujuan Melaka untuk nobat Melaka digunakan di Kedah. Mengapa Kedah mesti pergi ke Melaka? Kerana mengikut tradisi kerabat diraja di semenanjung tanah Melayu, kerajaan Melaka ditubuhkan oleh Prameswara yang merupakan keturunan kerabat diraja Sriwijaya, dan kerajaan Sriwijaya ditubuhkan oleh keturunan Iskandar Zulkarnain. Jadi Iskandar Zulkarnain yang menentukan daulat kerabat diraja. Oleh sebab itu, walaupun Bugis sudah menguasai Selangor pada 1745, dan di Selangor sudah ada seorang raja, Raja Lumu. Dia tidak menggunakan gelaran sultan sehingga 1766. Bila dia pergi ke Kota Lebut di Perak dan ditabalkan oleh Sultan Mahmud Perak, barulah dia mula menggunakan gelaran sultan. Jadi Sultan Salihuddin, ialah Raja Lumu. Mengapa di Perak? Kerana kerajaan Perak ditubuhkan oleh seorang raja, seorang keturunan Sultan Melaka. Jadi kerajaan Perak, daulat kerajaan Perak juga diperoleh dari Iskandar Zulkarnain. Pada penghujung abad ke-19 hanya Perlis, bukan daulat Perlis bukan dari Iskandar Zulkarnain, kerana Perlis ditubuhkan oleh kerajaan Siam. Juga Johor moden. Johor ada dua aspek. Satu, Johor lama. Johor lama memang ditubuhkan oleh putra Sultan Mahmud Melaka, 1530. Tapi kemudian dengan beransur-ansur hilang identitinya. Dan pada 1885 Maharaja Abu Bakar dari kerajaan Johor lama ditabalkan oleh Queen Victoria sebagai Sultan Abu Bakar 1888. Jadi daulat kerajaan Johor moden ini bukan dari Iskandar Zulkarnain, tetapi Queen Victoria. Oleh sebab itu, bila kita jumpa Sultan Johor sampai sekarang, kita tak sembah. Dan wanita mesti curtsy.
Untuk kasih pakai sarung tak apa, pakai skirt tak apa, tapi jangan pakai selong. Jadi wanita sini kalau nak jumpa Sultan Johor, jangan pakai selong. Jadi itu tradisi. Tradisi sangat-sangat penting. Dan pihak British menghormati tradisi kerajaan Melayu. Sebab tradisi itu dapat menjamin kestabilan kerajaan Melayu. Dan oleh sebab itu juga orang Melayu yang menjadi rakyat saja sebelum Perang Dunia Kedua diberi keistimewaan. Orang bukan Melayu sebelum Perang Dunia Kedua di kerajaan Melayu semua adalah stateless citizens. Hanya selepas Perang Dunia Kedua, bila Persekutuan Tanah Melayu ditubuhkan, dan kemudian terutama sekali lah selepas 31 Ogos 57, bila Tanah Melayu ditubuhkan sebagai negara bangsa. Biasa orang sebut merdeka-merdeka. Bukan merdeka kerana kerajaan Melayu tak pernah dijajah. Tapi pada 31 Ogos 57, Tanah Melayu menjadi negara bangsa. Dua istilah, negara dan bangsa. Negara berarti ada kawasan yang tertentu dengan sempadan yang tertentu. State, capital S. Bangsa. Nation. Nation merujuk kepada semua rakyat negara itu. Jadi bila kita sebut satu Malaysia, orang tak faham satu Malaysia apa itu. Satu Malaysia berarti one nation. Nation ialah semua rakyat negara itu menjadi nation. Jadi bila kita ada borang untuk diisi sekarang, ada ruang bangsa, orang dikendaki menulis Melayu, Cina, India, salah. Kalau macam saya tak boleh, saya sudah jadi lama sudah jadi rakyat negara ini. Saya tak boleh tulis Cina, Malaysia. Saya sudah jadi rakyat Malaysia. Itu maksudnya nationality. Bangsa ialah nationality. Kita sendiri panggil United Nations apa? Pertubuhan bangsa bersatu. United Races Organization, United Nations. Nation ialah national kita, ialah bangsa. Kita perlu faham apakah legal definition. Jadi kita tak boleh panggil seorang citizen itu pendatang, walaupun dia berasal dari Mongolia ke mana. Tapi bila dia sudah jadi citizen, dia jadi Malaysia. Ini semua perlu dijelaskan pada golongan muda terutama sekali. Sekarang dia orang keliru lah. Sangat-sangat penting untuk menjamin supaya apa yang kita panggil satu Malaysia itu menjadi realiti. Kalau tidak tunjuk saja satu Malaysia, tak faham maksudnya. Dato, silakan respon. Prof Ezrin punya memang pembangunan semula. Jadi peranan sebelum perang tu dan semasa perang pun pihak Yap Ah Loy, pihak
Sultan Poso dan puak-puak lain pun dia buat bangunan dia, tetapi bangunan yang almost semi permanent, digunakan kayu dan atap lumbia dan lain-lain, dan sudah janam lah, janam dijilat api, janam oleh banjir. Tapi selepas perang dan atas kerjasama atau arahan pihak British, bangunan-bangunan dibuat dengan bahan yang berkekalan lah, seperti batu bata dan atap penting, dan brick field adalah tempat di mana bricks tu telah diusahakan, brick dibuatnya. Soalan atau kedua tentang poso, alhamdulillah ada bibliografi 50 tokoh Kuala Lumpur tu. Kalau saya boleh rujuk kepada satu buku yang telah dikeluarkan oleh kenalan saya, nama-nama di Kuala Lumpur, dan dalam buku itu dia telah memberi latar belakang personality yang dinamakan jalan tu, dan apa sumbangan dia. Jadi kalau boleh rujuk tu, saya pun tertarik jugalah nak tengok sesiapa antara 50 tokoh di Kuala Lumpur. Tapi sekarang ni, kalau buat masa sekarang dan bukan semasa Yap Ah Loy, kan, antara tokoh-tokohnya dia penyumbang daripada kita punya civil servants dulu. Antaranya bisa kata Aminuddin Baki, ya. Aminuddin Baki adalah seorang yang pengasas pelajaran, dan dia pun meninggal agak muda, dan in spite of the young age, just like Yap Ah Loy. Yap Ah Loy died at 48. Saya 72, so I outlived Yap Ah Loy. Kan, dari if you look at that kind of comparison, kan, Prof, saya 80 banyak. So jadi tapi di soal Sultan Poso, saya kerap berhubung dengan Razak Lubis, dan dia telah menghasilkan buku dia lah, dan mengikut dia, saya jemput juga dia datang, tapi dia tak ada, ya. Tak ada, ada. So dan buku dia akan siap cetakan bulan ni, most probably end of this month atau awal Ogos, 600 muka thick, ya. Dia trace, dan saya tengok dia punya just the brief apa ni, dia banyak buat rujukan, dan bukannya just cakap-cakap, you know, it's scientifically documented. Jadi memang benar, bila dia kalah, ini perangai orang Melayu lah. Kalau apa, hidung tak mancung, pipi sorong-sorong, buat apa, kan? Okay lah, we leave KL. Dia pergi ke Kelang, settle dekat Kuala Selangor for a while, dan pergi Cendekiawan. Then lama kelamaan dia rindu balik KL. This is Sultan Poso lah, came back to KL. And you go to Bukit Danas, ada bangunan dulu dia education office dekat Bukit Danas, on the way up on your left hand side, rumah kayu double story, and that was subsequently used as education office. That was Sultan Poso punya rumah lah, you know, kat Bukit Danas. And why was Bukit Danas called Bukit Danas? Misalnya, you know, this is question lah, why? Ada perang dulu, perang. Masa perang, that was their security system. Dia tanam pokok nanas, jadi kalau siapa nak attack dia sebelah malam, lah, kena cucuk, kan? Dia tahu lah. So that's how it is. So this is why kalau kita buat kajian, dan ada juga maklumat yang menyatakan di bawah Bukit Nanas tu ada beberapa terowong, dan setengah terowong tu saya dah nampak gambar terowong, dan dah collapse, ada terowong yang dah collapse.
Dan ada kemungkinan this is something that researchers and historians archaeologists can look at. Dia punya wealth would have been stopped. Jadi that is the kind of information I can share berkenaan Sultan Poso. And of course, yang perlu, yang current isu rumah degil, rumah degil kat Cangkit sekarang telah dirujuk kepada Jabatan Warisan, dan Jabatan Warisan memang berhasratlah untuk mendirikan semula bangunan yang telah ditanggalkan dan dipasang semula. The issue is location lah, di mana nak ditempatkan bangunan tu. Jadi isu Mendeleng ni, baru-baru ni saya ada mesyuarat di mana saya telah menyarankan bahawa puak-puak Mendeleng, keturunan Mendeleng ni should take to champion all this. Jangan berharapkan Jabatan Warisan dia nak buat. Jabatan Warisan, walaupun Jabatan Kerajaan tak ada duit, selalu tak ada duit for all this kind of thing, it's not cheap. Jadi misal kata bangunan degil tu ada kemungkinan keturunan Mendeleng, termasuk Tan Sri Ahmad Hashim, termasuk Sheila Majid, itu Mendeleng. So saya kata kalau orang Minang, insyaAllah saya boleh bantu kalau Minang ni heritage Jadi the other one is soalan waris negeri dan pemelu. Waris negeri ni is claim that dia dilantik sebagai waris negeri. Yang saya faham, bila dia mohon nak meneroka ke hulu, Sultan ada kata just go and you just be my wakil je, kan takbirkan, look after the orang-orang di sana. Mungkin ada dah orang di hulu tu samakan dia dengan your pentadbiran. Jadi waris negeri dia bukan Sultan Poso saja. Tadi saya dah sebut Abdul Hukum pun was a waris negeri. Dia bagi gelaran little bit of dignity dan some sense of authority. Jadi itu sajalah saya. Dan majornya dia okey lah. Major is supporting us. Terima kasih. Baik, terima kasih. Kita telah mendengar panjang lebar daripada pukul 9.45 tadi. Waktu kita ucap terima kasih kepada semua yang masih bertahan. Jadi kesimpulan yang kita boleh buat ialah penulisan semula sejarah meletakkan fakta tepat pada tempatnya itu cukup mustahak dan merujuk kepada sejarah awal adalah penting. Kerangka yang kita bincangkan ialah sekitar 1800. Di sana ada prasejarah, prasejarah. Dan kemarin ada sebuah buku yang baru saja dilancarkan oleh Perdana Menteri yang bertajuk Asal Usul Melayu, Induknya Benua Sunda. Ini adalah prasejarah di mana antara lain kandungan buku itu memaparkan antara teori tanah besar, iaitu Peninsula Melaya ni ataupun tanah Melayu ni adalah satu tanah bersama dengan Sumatera dan juga pulau-pulau kecil yang lain. Apabila berlaku gempa bumi dan juga gunung berapi meletus Krakatoa di 75,000 tahun dulu, maka terpisah. Jadi sebab tu orang-orang yang ada di Sumatera dan juga tanah Melayu ni, kalau kita lihat tanah itu bersatu, rupa, bentuk, bercakap, bahasa, budaya, makanan ni sama. Jadi bila terpisah tu asal usul tu masih ada. Jadi kita jangka ATMA akan mengadakan bedah buku buku tersebutlah sebelum akhir tahun ini, dan kepada mereka yang berminat untuk boleh meneliti prasejarah tajuk Asal Usul Melayu, Induknya Benua Sunda, di mana Melik Archipelago ni kalau ikut dalam geologinya daripada bawah tanah Jawa sampai ke Taiwan, daripada Papua Nugini sampai ke Madagaskar, itu adalah tentang pengajian alam Melayu. Jadi ATMA tidak melihat Melayu sebagai tubuh badan etnik, tubuh badan, tapi melihat alam Melayu di mana pertemuan antara tiga gagasan manusia, iaitu orang-orang India, Cina dan juga orang Melayu yang bertemu dalam maritim kawasan ini. Dan kesemua tiga-tiga ini mereka tidak menjajah, tapi mereka
boleh hidup bersama, asimilisasi ya dari dulu dan sama-sama hidup ya dalam bentuk yang harmoni. Ya, jadi kita harap perbincangan hari ini dapat menghasilkan satu pemikiran bahawa kita pernah bersama dalam suasana yang harmoni. Walaupun sejarah mengulang seperti mana yang Dato sebut tadi, tapi kita mengharapkan kita kembali kepada keharmonian itu. Baik, jadi saya bagi pihak ATMA mengucapkan terima kasih kepada Yang Berbahagia Tan Sri Dato Khoo dan juga Dato Hajeedar di atas kesudian menerima jemputan, dan terima kasih kepada semua yang dapat hadir pada hari ini. Kita harap akan bertemu dalam siri Cendekiawan, Wacana Cendekiawan ATMA seterusnya. Terima kasih, dan saya kembalikan semula kepada pengurusi pengacara majlis pada tengah hari ini.